Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga uh, salam sejahtera semua eh. Jadi untuk hari ini, okey kita akan belajar bersama sama uh, bagaimana cara kita nak buat remote learning dengan menggunakan Microsoft Teams. Okey eh. Uh, jadi uh, seperti yang saya ceritakan sebelum ni, okey uh, Microsoft Teams ni okey dia ada banyak kegunaan dan banyak uh, yang cikgu-cikgu boleh guna dalam kelas cikgu. Okey, contohnya kita boleh createkan kita punya meeting dan kita boleh jumpa pelajar kita dengan menggunakan Microsoft Teams. Okey, sebab saya tengok ramai cik cikgu guna Zoom cloud meeting ya. Okey, Zoom ni uh, dia ada masalah isu sikit. Yang pertama dia hanya boleh guna untuk 40 minit saja. Okey, macam saya bila saya jumpa dengan pelajar saya, biasanya uh, kelas saya lebih kurang dalam 2 jam. Ya, kalau 40 minit tu macam cepat sangat, tak sempat nak bincang soalan. Okey eh. Jadi dengan menggunakan Microsoft Team ni, okey, ajak ya. Eh. Uh, tolong mutekan cikgu punya mic eh. Can... Tolong mutekan mic cikgu eh. Okey. Uh, jadi dengan menggunakan uh, Microsoft Team ni, okey, uh, masa dia jadi unlimited. Maksudnya saya nak nak buat kelas satu jam ke, dua jam ke, tiga jam ke, tiada masalah alah. Uh, berbanding sebelum ni hanya uh, hanya 40 minit saja kalau guna Zoom Club Meeting. Okey. Yang kedua, okey, uh, bila kita nak jemput pelajar tu, kita tak perlu guna kod. Uh, ah yeah. ya. Kita hanya perlu bagi link saja. Jadi hari ni uh, semua akan belajar macam mana nak create link. Okey. Jadi bila cikgu dah create link, cikgu bagi je link tu kepada pelajar, pelajar klik dia akan terus masuk. Okey. Boleh sama ada Uh, sebab ada isu uh, pelajar ada yang tak tahu dia punya ID okay so jangan risau sebab bila kita create uh, meeting tu mereka juga boleh menggunakan ID biasa uh, maksudnya tak perlu guna uh, ID uh, nama Microsoft Team pun tak apa yeah? uh, guna guest sahaja uh, yeah? sebab nanti dia ada login as guest uh, jadi klik kat situ pun tak ada masalah macam cikgu, cikgu masuk sekarang ni lah uh, link yang cikgu saya bagi sekarang ni kan saya, uh, kita bagi link dia. Itu nanti saya akan ajar macam mana cara nak buat, nak create dia punya link tu. Okay. Uh, okay. Uh, sekarang ni dah ada lebih kurang 42 orang. Jadi saya rasa saya tunjuk uh, macam mana cara kita nak nak gunakan uh, Microsoft Teams ni. Sekejap ya. Saya share saya punya screen. Okay. Okey harap uh, semua nampak lah ya. Uh, yeah. Okey uh, jadi untuk remote learning ni okey cara dia yang pertama okey cikgu-cikgu kena log in okey www.mo uh, .portal ya eh .portal mungkin buang www kot ok eh, uh, cikgu klik tu portal, uh, tulis dia dekat uh, uh apa nama Omnibox dekat atas tu Okey, portal P-O-R-T-A-L portal dot uh, M-O-E dot E-D-U dot M-Y okay, eh? sekali lagi saya ulang uh, portal dot m portal.moe.edu.my ya yeah, untuk masuk. Okey. Okey, uh, saya bagi satu minit. Uh, satu minit semua masuk. Okey. Eh? Yeah. Uh, Okey, harapnya semua dah masuk. Pastikan uh, log in uh, untuk login ni mesti menggunakan ID MOEDL. Ya. Yeah. Mesti masuk guna ID MOEDL. Okey. ID uh, untuk guru-guru, dia memula huruf G. G tolak, lepas ada nombor belakang dia. Uh, ah yeah. ya. Okay. Okey, siapa yang tak dapat ID ni, boleh minta pada guru penyelaras bestari sekolah masing-masing ya yeah. jika tak ingat password okey uh, guru penyalah besar di sekolah boleh uh, uh, reset balik uh, boleh reset password balik tak ada masalah ya yeah. sebab untuk reset password tu uh, tak perlu call KPM uh, guru penyalah besar di sekolah masing-masing boleh tolong reset password masing-masing Okay. Uh, untuk guru-guru yang mungkin berpindah sekolah okay, daripada sekolah lain ke sekolah yang baru Okey, uh, biasanya ID tu daripada sekolah lama. Jadi tolong kontak dengan uh, penyalar sekolah lama lah minta dia pindahkan. Dia pindahkan ID tu ke sekolah baru. Uh, ataupun cikgu minta ID tu je. Uh, minta ID je. Uh, okay Okey eh. Uh, login ni yang belum pernah login pada portal digital learning uh, klik pada add account ya klik pada add account okey untuk yang dah pernah log in okey biasanya id nya akan berada di kat atas ni kita klik sahaja okey paparan sampai sini saya tunggu dululah saya tunggu semua dah selesai kita bagi satu minit untuk cikgu -cik log in dulu kemudian saya akan teruskan Siapa uh, nak tanya soalan? Cikgu on kan mic. Ha, ya? On mic boleh tanya. Kalau nak tanya soalan saja, ya, jangan buka apa itu tak tutup. Nanti berbunyi. Okay. Okay. Uh, saya nak tanya, kalaulah okay. kita tak pernah daftar lagi, tak pernah dapatkan ID MOE ni, kerana kita log masuk, okay. dia, dia, tak keluar lah ikon-ikon yang kita nampak tiga-tiga ni kan? Ya, yeah, betul. Uh, betul. Uh, sebab portal digital learning ni, <coughs> hanya boleh kita masuk menggunakan ID MOE DL. Kalau guna ID biasa, tak boleh sebab dia hanya untuk uh, guru dan juga pelajar KPM saja. Okey, tapi tak perlu risau, uh, hari ni belajar dulu, uh, nanti sesi ni direkodkan. Nanti saya akan masuk YouTube. Hari ni cikgu tengok dulu. Uh, Okey, habis sesi ni uh, boleh dapatkan ID pada penyala guru Besari. Okey, kemudian cikgu boleh try login uh, so jangan risau. Tak ada masalah. Okey, okay. ada soalan lain nak tanya untuk login in? Uh, err untuk untuk Google uh, untuk uh, Microsoft a uh, Team ni dia perlu uh, budak perlu install ke dalam mana-mana uh, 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 apa nama uh, handphone ke ataupun laptop. Okey. Uh, sebaiknya okey sebaiknya dia install sebaiknya. Okey tapi kalau dia kata mungkinlah handphone dia dah penuh ya dah penuh dah penuh dengan app kan dah tak boleh kan. Tak perlu risau. Kita boleh terus log in online pun boleh. Ah uh, maksudnya boleh guna Chrome, boleh guna Microsoft Edge, boleh guna uh, Mozilla Firefox tak ada masalah. Ah uh, jadi ada dua cara, guna boleh guna browser dan juga guna app atau uh, terpulang. Tapi kalau nak stabil bagi saya kita install guna app. Okay. Okay. Uh, cuma kan, mungkin. Uh, ya yeah, uh, cikgu. Saya ada satu soalan lagi. Uh, okay. Macam saya nak buat meeting kan, saya nak cari di mana dia punya tu tak dapat lah dalam uh, Pernama tu uh, so. Boleh uh, cikgu tunggu sekejap eh sebab uh, saya masuk slow-slow oh. okay, <laughs> Sebab okay. ada cikgu lain tu dia belum masuk uh, So okay. nanti Microsoft team baru saya ajar, sekarang ni saya ajar baru login portal digital learning okay. uh, okay, Kita review cikgu lain Cikgu lain pun boleh ikut uh, sebab nanti orang kata saya laju sangat okay, yeah? Okey, bila kita dah log in dekat sini, portal digital ini adalah portal digital learning. Dalam ni ada banyak tool, ada banyak apps ad yang kita boleh guna dalam kelas kita. Okey, tapi yang saya nak tekankan hari ini adalah berkaitan dengan Microsoft Teams. Okey, jadi cara dia kalau kita tengok menu di sebelah kanan ni, okey, dia ada satu menu guru. Okey, jadi bila kita klik menu guru ni, dia akan keluar macam ni. Uh, okay. Dalam ni, apa yang ada, okay, dia ada buku teks, dia ada aktiviti, dia ada aplikasi, pusat sumber, ruang ilmu, uh, bahan PDP, maklum balas dan juga surat perkeliling. Okay. Tapi yang saya nak tekan kat sini bukan yang bawah ni. Eh. Okay, kita tengok sebelah menu guru ni dia ada aplikasi. Okay. Untuk pengetahuan semua, okay. Uh, sekarang ni ada 3 uh, uh, giant, eh. Yeah. giant company Uh, seperti Google, Microsoft dan juga Apple ah uh, telah uh, bersama-sama ya yeah, uh, meletakkan bahan ataupun pelantar di dalam uh, digital learning ni. Okey jadi kita boleh pilih lah Nak guna Google ke, nak guna Microsoft ke, nak guna Apple dia tak ada tak ada masalah. Kita tak hadkan dia. Oh mesti guna Google. Okey mesti guna Microsoft tak ada. Okey jadi cik cikgu boleh pilih, boleh cuba. Ayah uh, kalau rasa uh, guna Microsoft Hockey, jadi boleh teruskan guna Microsoft Team lah. Tapi kalau rasa lebih mudah guna Google, okey boleh guna Google. Kalau nak rasa nak guna Apple, boleh guna Apple, tak ada masalah. Ayah, uh, uh, boleh pilihlah jangan kata oh Microsoft lebih baik pada Google, Google lebih baik pada Microsoft. Jangan kata macam tu eh. Okey, kita try, kita cuba sendiri. Okey, rasa yang mana sesuai dengan diri kita, kita guna yang itu. Okey, sekarang ni kita klik pada Microsoft. Okey bila kita klik saja pada Microsoft sekarang paparan ini adalah paparan aplikasi-aplikasi Microsoft yang kita boleh gunakan dalam bilik darjah kita yeah. Dia jadi Office 365, Word, Excel, PowerPoint, OneNote, OneDrive dan juga uh, Minecraft Okay. yang saya nak tekankan hari ini adalah berkaitan dengan Microsoft Teams. Okay. kenapa Microsoft Teams? Okay. Microsoft Teams ni kelebihan dia dalam tu dia dah terus ada Office 365. Maksudnya dalam Microsoft Team ni dia dah ada Excel, dia dah ada PowerPoint, dia ada the OneNote, dia ada OneDrive dan semua aplikasi-aplikasi terpati yang lain pun boleh dimasukkan dalam tu. Contohnya cikgu ada bahan dalam Google Drive. Cikgu nak guna dalam Microsoft Team boleh, cikgu, tak ada masalah. Sebab platform Microsoft ni dia dah dia dah integrate dengan semua software-software lain dalam tu. Okey, nanti saya akan ajar cikgu kan. Ya. Okey, jadi kita klik pada Microsoft Team. Okey. Jadi bila bila kita klik saja Microsoft Team, okey ini adalah paparan dia. Okey. Uh, saya tunggu sekejap satu minit supaya cikgu dapat klik ke sini. Okey eh? Siapa yang tak dapat klik uh, tolong tekan butang uh, mikrofon. Apa itu cikgu boleh cakap lah kalau ada masalah. Okey saya tunggu setiap satu minit. Siapa nak tanya soalan boleh tanya soalan ya. Okey, tak ada soalan ya. Okey, kalau tak ada soalan, uh, kira semua okey lah ya. Okey, jadi dekat sini, bila kita dah nampak paparan ni, okey, uh, saya kena cerita sikit lah maksudnya apa fungsi-fungsi yang ada dalam dalam uh, Microsoft Teams ni. Okey, yang pertama sekali kita tengok di se sudut sebelah kiri. Okey, ni kita ada toolbar dia. Okey, yang kiri atas kali ni, ini adalah app Microsoft. Uh, contohnya, cikgu nak guna Outlook. Apa ni Outlook? Okey, Outlook ni adalah email macam Gmail. Uh, Microsoft dia panggil Outlook. ya, yeah. kalau cikgu nak hantar email, cikgu guna Outlook lah. ya. Yeah. Okey, dan juga Outlook ni juga boleh diguna untuk booking kalender. Maksudnya kalau cikgu nak uh, nak buat meeting dengan anak murid Cikgu boleh booking dalam cikgu punya kalender. Kemudian nanti cikgu boleh copy dia punya link. Link meeting tu dan kita bagi kepada pelajar. Macam cikgu dapat uh, meeting tadi. Uh, yang kita boleh copy link, kita bagi pada pelajar. Jadi pelajar nanti dia klik saja dia boleh join kita punya meeting. Okay, itu Outlook. Okay. Yang kedua adalah OneDrive. OneDrive ni dia sama macam Google Drive lah. Uh, kita punya storage cloud, cloud storage. Maksudnya apa-apa bahan kita masukkan dalam OneDrive, kita boleh share bila-bila masa kita nak. Okay. Word, Excel, PowerPoint ni biasalah cikgu dah biasa guna. Okay, saya cerita tentang OneNote. Okay kelebihan uh, OneNote yang berada dalam Microsoft Teams ni okey dia panggil situ kelas notebook okey kelas notebook ni uh, kelebihan dia cikgu boleh distribute ya cikgu-cikgu punya buku okey dalam OneNote ni kita boleh masukkan buku kita apa-apa saja buku pun cikgu boleh masukkan okey bila cikgu dah masukkan buku okey cikgu nak hantar kepada pelajar okey senang saja cikgu kena create dulu kelas uh, class notebook. Okay, lepas cikgu create class notebook tu nanti, cikgu masukkan cikgu punya buku. Okay, kemudian cikgu klik saja pada perkataan distribute. Okay, bila klik distribute, dia akan hantar kepada semua pelajar. Tetapi untuk hari ini, saya tak nak lagi ajar tentang OneNote. Sebab uh, dia sedikit teknikal. Uh, saya takut untuk orang yang mula-mula uh, belajar nanti dia penuh. Jadi saya nak fokuskan hari ni lebih kepada macam mana cikgu nak buat meeting dengan anak murid. Okay, SharePoint. SharePoint ni tujuan dia adalah untuk bahan-bahan uh, dalam uh, One, uh, apa nama, OneDrive tu cikgu boleh share dengan orang uh, dengan menggunakan SharePoint. Okay, Microsoft Team ni yang kita guna sekarang lah. Okay, kemudian kita tengok dekat sebelah kiri ni dia ada activity. Okay, segala news feed yang terbaru dia akan ada dekat aktiviti. Contohnya saya klik pada aktiviti eh. Okey, jadi sebelah kiri ni apa saja uh, buku uh, apa nama maklumat-maklumat terbaru, contohnya pelajar saya post bahan ke, ada assignment baru ke, uh, kita call orang ke semua maklumat itu akan berada di sudut sebelah kiri feed ni eh, dia punya aktiviti. Okey. Kemudian pada ruang chat. Okey, ruang chat ini adalah untuk bersembang ya. Kita boleh sama ada guna video call Ataupun kita boleh call secara biasa Okay uh, Yang ini pun saya tak nak tekankan lagi Saya boleh cerita panjang Tapi nanti takut cikgu pening Saya ajar yang simple-simple saja Okay Kemudian Team Okay Team inilah kita punya kelas Okay Contohnya Dekat sini kita boleh tengok Nampak uh, ada banyak team eh Ini uh, team yang saya create ni Contohnya kelas 5 Delta Saya klik Okay ini, ini adalah kelas saya Dengan pelajar saya Uh, 5 delta ni. Ini nanti saya akan ajar cikgu untuk create cikgu punya kelas sendiri. Itu nanti ya. Eh, uh, kejap lagi. Saya nak cerita uh, tool yang ada belah kiri ni. Okey. Kemudian kita ada tool assignment. Okey. Assignment ni uh, gunanya untuk kita nak hantar tugasan kepada murid. Uh, ini pun nanti sekejap lagi saya akan ajar. Okey. Kemudian kita ada button untuk call. Okey. Dan kita ada button uh, file lah. Okey. Dan kelebihan button file ini cikgu boleh uh, masukkan Cikgu punya Google punya account terus ke dalam Microsoft Teams. Okey. Maksudnya dekat sini saya boleh share saya punya Google Drive uh, terus kepada pelajar saya. Contoh macam ni eh. Okey, dalam Google Drive ni, okey, saya dah ada contohnya kita ada buku eh, buku saya Process Skill ni. Saya boleh share buku ini dengan pelajar saya. Uh, walaupun benda ni Google punya Uh, jadi kalau ada orang cakap oh Google dengan Microsoft ni macam bergaduh sebenarnya tak ya kedua-dua company big giant company ni dia saling tolong-menolong antara satu sama lain. Uh, jadi kelebihan dalam Microsoft team dia dah combine de dengan semua aplikasi-aplikasi semua ada dekat sini. Uh, kalau macam uh, Google Classroom dia hanya ada Google Classroom saja dia tak dia dengan benda lain tetapi dalam Microsoft Team ni semua dimasukkan dekat situ kita boleh share bahan dalam tu ada OneDrive dalam tu cikgu boleh buat assignment ada team untuk chat uh, ada boleh apa nama uh, uh, kita boleh tengok kita punya uh, apa nama uh, email uh, kita boleh booking kalender, uh, semua dia ada kat situ jadi kita boleh gunakan Okay. Kemudian dekat sini uh, kita ada find app. Ah uh, maksudnya app ni kita boleh masukkan app-app lain yang kita rasa kita guna. Contohnya planner, uh, OneNote dan lain-lain. Okey dan di bawah ni dia ada app. Okey bila kita tekan pada app ni, ini adalah aplikasi aplikasi yang kita boleh integrasikan dalam Microsoft Teams. Ada sangat banyak cikgu. Beribu-ribu app. Uh, contohnya macam Flipgrid ni. Uh, ah yeah? ya. Live chat. Uh, Kahoot Uh, lagi macam-macam lagi lah yang ada ya eh. Zoho ha. Uh, jadi semua ni cikgu-cikgu boleh integrate kan uh, peer deck uh, boleh integrate kan terus dalam kita punya Microsoft Team Okey, sekarang ni saya nak ajar cikgu-cikgu untuk buat team buat kelas masing-masing Okey eh uh, semua tengok dekat sini eh Okey, dekat paparan depan sekali ni okey cikgu klik pada create Uh, tengok belakangan dia ada join or create team. Okey kita klik dekat sini join or create team. Okey. Uh, sekarang klik dulu. Saya tunggu satu minit ya. Eh. Takut ada orang pergi-pergi pusing-pusing dia tak tahu apa-apa. Okey. Uh, siapa yang tak tak, tak jumpa tolong onkan mic. Cikgu maklumkan dekat saya ya. Eh. Kalau semua okey kita boleh teruskan. Saya memang tunggu je lah dapatkan ID tu. Hari ni saya follow je. Ah, okay, tak apa, -tapain. Hari ni pun dulu. Tapi nanti video ni saya, saya sedang record. Nanti saya masuk ke YouTube. Ah, cikgu boleh ulang haji semula ya. Ah, okey, okey. Terima kasih. Terima kasih okay, sama-sama. Okey. Ah, minta tolong kongsikan mic ya, eh, cikgu. Okey, ah, terima kasih. Okey. Sekarang Cik ni cikgu, bila... Cikgu, Ahmad. Yeah, yeah. Yes, I, yeah. cikgu Amal. Ya, saya. Cikgu, nak yes, I, yeah. kelas ni dalam bentuk uh, kelas ke ada? Uh, okay, kejap cikgu. Saya tak ajar lagi. Tunggu jam ya. Okay. Uh, bila ah, kita okay. dekat sini, uh, cikgu tolong off camera cikgu ya. Eh? Okay, uh, jadi dekat sini dia ada dua. Satu kita create team untuk kita bina kelas kita dan kita join team untuk kita join. Okay. Kalau untuk pelajar, dia tak boleh create team. Uh, dia boleh create untuk dia punya sendirilah. Tapi kalau masuk kelas kita, dia, janganlah dia yang create. Kalau boleh, biar kita yang create. Okay. Sekarang ni untuk pelajar, kita minta dia join kelas kita jadi dia kena masukkan dia punya kod. Okey, untuk join team ni dia ada tiga cara. Sekejap lagi saya akan ajar. Okey, sekarang ni guru-guru semua tolong klik pada create team. Okey. Jadi untuk create team ni, dia ada empat jenis team yang kita boleh create. Okey, masing-masing ada kelebihan dan ada kekurangan. Okey kelebihan pada uh, kelas okay saya cerita yang kelas eh ya. okey kalau cikgu-cikgu tak bina kelas saya sangat recommend cikgu guna kelas ya jangan guna ada jangan guna staff jangan guna PLC kita dengan budak-budak kita kita pakai kelas ya cikgu, cikgu mak menyampuk cikgu saya saya ni pegawai jabatan gunakan okay. menu menu JPN tapi bila dalam menu JPN macam tak nampak uh, apa nama tu aplikasi untuk uh, macam KPM, Google, Microsoft dan Apple tu. Oh, eh yang itu saya tak pasti sebab saya tak pernah log in guna ID JPN. Okay Tak boleh tak boleh tak boleh masuk. Tak boleh tak saya masuk. Boleh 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 direct, direct. Okay, direct dia www.office.com. Direct www.office.com ya. Ah boleh log in dekat situ terus, dia akan dengan microsoft.com. Ah, www.office.com. Boleh juga masuk dekat situ. Cuma uh, saya suruh masuk ikut portal digital learning uh, sebab dia ada KPI. Sebab Yelah, kalau ya, kita ada rekod masuk tak ke tak. Maksud saya. Kalau saya, okay. saya saya boleh saya boleh buka juga ni yang Microsoft ni di bawah uh, apa nama di bawah menu guru. Okey. Sama ada dia boleh on ke tidak untuk Microsoft Microsoft Tim ni, sekejap saya cuba. Oh, oh sepatut sepatutnya boleh lah tapi saya uh, tak pernah tengok ID pegawai jadi saya pun tak tahu ada ke tak ada. Ah uh, tapi kalau okay. kalau guru dengan murid memang ada. Okey, tak buat teruskan teruskan. Okey, saya teruskan ya. Terima kasih, terima kasih eh. okey. Okey jadi dekat sini untuk kelas ni kelebihan dia dia ada dua benda yang menarik dekat sini yang pertama kita boleh hantar assignment kepada murid kalau yang lain ni kita tak boleh hantar assignment assignment hanya kelas saja yang boleh ah ha, ya okey yang kedua dia ada kelas notebook ah ha, seperti yang saya beritahu tadi kelas notebook ni kita boleh hantar buku-buku kepada pelajar Uh, jadi setiap pelajar kita akan hantar buku. Tak perlu lagi cikgu nak putus stay, nak rezo, tak payah dah. Jadi kita tekan saja, kita masukkan buku kita dalam uh, kelas notebook. Kemudian kita tekan saja button distribute, dia akan hantar kepada semua pelajar. Semua pelajar akan dapat buku yang sama. Jadi bila dia klik, dia akan dapat soalan yang sama. Uh, dan bila dia buat dekat situ, uh, kita akan nampak dekat kita punya uh, apa nama kelas notebook tu, kita boleh terus tanda kepada buku pelajar tersebut. Jadi mudah menggunakan uh, kelas inilah. Okay. Yang kedua adalah PLC. PLC ni antara guru dengan guru lain. Uh, sama ada uh, sekolah kita ataupun sekolah lain, kita pakai PLC. Staff adalah untuk organisasi dalam sekolah sendiri. Contohnya, uh, sekolah saya SMK Jenjarum. Jadi cik cikgu SMK Jenjarum, kita akan suruh guna staff. Okay. Ada ni adalah untuk organisasi. Cikgu Aman mute tu. Cikgu Aman termute. Mute mikrofon. Terima kasih, terima kasih. Ya, yeah, okay okey. Uh, sepatutnya saya tak usik ni. Ada orang usik saya punya ni. Okey, kalau saya termute nanti bagi tahu eh sebab saya tak perasan. Terima kasih Fadli. Okey eh. Ya? Sama-sama. Uh, Okey, apa saya ulang balik eh. Ya? Okey, jadi ada empat jenis a uh, uh, team yang kita boleh gunakan. Okey, yang pertama team class. Okey, team class ni kelebihan dia dia ada assignment dan dia ada class notebook. Jadi untuk kelas kita, kita kena pilih kelas lah. Jangan ambil yang lain ya. Sebab kalau ambil yang lain ni dia tak ada assignment. Kita tak boleh hantar. Jadi kena guna kelas Okey, PLC ni adalah untuk a uh, cikgu-cikgu. Uh, sama ada cikgu dalam sekolah kita ataupun cikgu daripada sekolah lain. Uh, kita nak panggil PLC. Jadi kita gunakan PLC. Okey, staff ni adalah untuk organisasi di dalam sekolah sendiri. Okey, kelebihan dia dia ada staff notebook. Tetapi dalam staff ni dia tak ada assignment. Okey. Kemudian ada ni, ada ni uh, kita buat kelas antara uh, satu organisasi dengan organisasi lain. Maksudnya bila guna ada ni, kita boleh guna ID selain daripada MOEDL. Okey, kalau cikgu guna kelas, cikgu nak invite orang lain guna email biasa tak boleh. Uh, dia hanya boleh guna ID MOE saja. Uh, jadi kalau kalau untuk kita nak jemput orang lain tu, better kita ambil ada. Uh, yeah? Okay, ya. Okey. Bila dah ambil pada kelas, okey, kita masukkan dekat sini kita punya nama kelas. Contohnya saya tulis sini uh, 5 alpha. Dekat tak? Nak macam alfa macam dah ada. Okey 5 beta. Okey ya. Eh? Kemudian saya tulis description dia sign. Perikatan 5 uh, beta. Okey macam tu. Bila kita dah dah type semua uh, tekan button next. Okey. Dekat sini dia akan minta kita masukkan pelajar ok ya jadi untuk invite pelajar dia ada tiga cara cara pertama kita kena masukkan uh, dia punya email satu-satu agak leceh sikit tapi cikgu jangan risau sebab saya pun masukkan satu-satu uh, nama pelajar tak sampai lima minit dah siap cikgu <laughs> so jangan risau cikgu sekejap je siap ya kita duduk uh, MCU ni lama uh, jadi cikgu jangan risau cikgu pelan-pelan cikgu masukkan ya okey Kemudian teacher ni kita boleh masukkan uh, kita punya pengetua ke ataupun kita punya siapa-siapa kita punya petakbir yang menilai kita. Uh, kita masukkan dia. Maksudnya nanti kelebihan dia uh, orang yang um, jadi penilai kita ni dia boleh semak semua semua bahan-bahan yang kita bagi uh, dia boleh tengok buku pelajar uh, dia boleh contoh GKMP uh, nak tengok buku pelajar kan. Uh, jadi kita invite dia dalam ni jadi bila dia masuk nanti dia boleh semak boleh boleh check lah buku pelajar tu uh, dah disemak ke belum berapa latihan dah dibuat uh, ya yeah. okey uh, kemudian ataupun sekarang ni saya tekan skip saja okey sekarang ni okey ini adalah paparan untuk kelas beta okey uh, saya tak nak tunjuk sini saya tunjuk tim yang saya buat tadi uh, mana ya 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 okey remote learning ni okey saya tunjuk yang inilah sebab kita semua berada dekat sini ya yeah. okey jadi untuk kita invite pelajar paling senang adalah kita bagi link. Okey, jadi macam mana nak create link? Okey. Kita klik tiga titik di sini. Kita klik pada get link to team. Okey, eh? Sekali lagi saya ajar, saya ulang sekali lagi ya. Eh? Okey, nampak tak ada tajuk kelas kita? Ah cikgu minta tolong uh, offkan mic Okey terima kasih cikgu ya. Okey, jadi dekat sini kita klik tiga titik ini. Get link to kemudian kita copy. Okey, bila dah copy apa kena buat? Okey, cikgu masukkan dalam pelajar punya WhatsApp ataupun pelajar punya Telegram. Kemudian kita minta dia masuk. Jadi bila dia klik saja nanti, uh, dia akan kena log in dulu. Okey, jadi minta dia log in menggunakan ID MOEDL. Jadi pastikan apa benda yang perlu cikgu bagi sekarang adalah pelajar-pelajar kita kena log in dulu. Ah jadi itu perkara pertama yang mustahak yang mesti kita buat. Aa, jadi minta dia download dan dia log in dalam uh, handphone dia pun boleh, dalam laptop pun boleh. Ah yeah. ya. Okey, cara untuk pelajar macam yang mula-mula saya ajar tadilah buka portal digital learning, log in kemudian pergi Microsoft Teams. Uh, ah yeah. ya okey bila uh, dia pelajar okey tu cara yang pertama okey saya nak ajar cara yang kedua okey cara yang kedua adalah dengan kita add pelajar dekat sini okey nampak ya dia ada add kita add member kita masukkan nama dia satu-satu uh, tapi cara itu agak leceh sikit uh, tapi cara itu paling praktikal sebab macam saya pun sekarang murid-murid uh, saya pun sekarang ada yang masuk dalam gua masuknya sampai sekarang tak jumpa ya kita mesej-mesej dekat WhatsApp dia tak balas so saya pun tak tahu ya dia berada dekat mana ha, ada ada yang balas ada yang tak balas jadi yang tak balas tu ha, cikgu kena masukkan nama dia nama dia kat sinilah ha, jadi tak apa cikgu masa MCO, MCO ni kita siapkan dulu ah ha, jadi lepas MCO ni cikgu dah boleh terus gunakanlah ya ha, cikgu jangan paksa pelajar ya Siapa yang ada ada, siapa yang tak ada tu tak apalah nak buat macam mana kan? Aa, mungkin aa, dia tak ada internet ke, mungkin dia tak ada handphone ke, dia tak ada laptop ke, mungkin dia ada kekangan sikit. Aa, cikgu minta tolong offkan mic cikgu ya, eh? agak mengganggu sedikit. Ah uh, maksud dia kena masukkan satu-satu ya. Ya yeah, uh, macamnya? Masukkan satu-satu ke nama uh, ID murid tadi. Ya yeah, betul. Dia ada dia ada dua cara. Eh, sorry, ada tiga cara. Cara pertama kita masukkan ID murid satu-satu. Okey, ini cara paling lambat. Uh, ya. Yeah? Okey, cara yang kedua paling cepat, cikgu bagi link. Ha, uh, ya. Yeah? Tekan tiga titik ni, ambil get link to team. Ha, uh, copy ni masuk dalam telegram atau whatsapp, suruh dia klik saja. Itu cara paling cepat. Uh, jadi kita tak payah pening-pening. Ataupun cara yang ketiga adalah dengan kita klik pada manage team Okay, ni saya ajar eh, cikgu tolong tengok Manage team, klik pada setting dan klik pada team code Okay, dekat sini kita boleh generate kita punya kelas code ya, Kita punya team code ni, okay Klik pada full screen ni, okay copy ni, code ni Copy dan bagi dekat telegram pelajar so nanti suruh dia masuk uh, dia punya Microsoft Teams log in kemudian suruh dia join kita punya code pun boleh juga uh, ya yeah? jadi ada tiga cara tapi antara tiga-tiga cara ini paling senang adalah cikgu bagi link sahaja uh, dia tak payah klik-klik tak masuk-masuk kod ni tak payah ya yeah? dia klik saja terus masuk dalam kita punya team lagi senang ataupun cikgu cikgu tak ada tak ada buat apa-apa ni cikgu add lah macam saya kan tak ada buat apa-apa ni kan saya add member seorang-seorang Ha, uh, senang. Ha, uh, ya. Yeah. Macam ni saya tunjuk cikgu ya. Eh. Okey kelas saya ni 5 delta ni ha, uh, saya dah saya dah apa nama masukkan seorang-seorang dalam ni. Ha, uh, jadi oh, sorry ni eh. Okey eh, ni. Uh, mana eh? Ha, uh, ni. Kita masukkan pelajar kita seorang-seorang. Uh, jadi senang. Bila pelajar kita dah ada dalam ni jadi kita mudahlah mudah kita nak bincang. Cikgu Aman, so saya nak Hello, yeah. Cikgu Aman, saya nak tanya okay, semua boleh. ada boleh. boleh link tu nanti boleh kita shortkan tak? Atau nanti dia akan ada masalah Okey, kalau Tepan cikgu nak shortkan. Okey, cara dia macam ni. Okey, saya ajar cara untuk pendekkan ya. Eh. Cikgu pergi ke tab yang baru. Cikgu type sini bit.ly. Okey, bit.ly ni. Cikgu klik dekat bawah ni, dia ada shorten your link. Masukkan link yang panjang tadi. Kejap ya. Saya Tersalah copy. Okey Copy ni. Nanti dia dia punya ID. Dia punya tu panjang tau Okey. Cikgu tekan button shorten So dia akan pendekkan Haa. Uh, jadi tak adalah serabut kan. Kita tengok semua. Banyak sangat kan. Panjang-panjang kan Jadi cikgu dah pendekkan. Jadi bila, bila pendekkan ni Mudah sikit lah pelajar nak tengok dia nak klik tu Okey. Setakat itu, itu untuk Haa. Uh, Okey. Sama-sama ya Okey, setakat itu untuk create team. Uh, uh, dengan add member. Ada masalah tak? Siapa ada masalah tolong maklumkan. Saya ajar sekarang ni slow and steady. Sebab <laughs> saya takut ada yang tak dapat. Cikgu Aman, boleh ulang balik tak yang bit ly tu? Terlepas sikitlah. lah uh, okey okay. boleh boleh. Okey eh. Okey, cara dia kalau cikgu nak pendekkan link, uh, senang saja. Ya, yang penting cikgu kena dapatkan link dulu. Okey, kita klik pada tiga titik. Okey, get link. To. Klik sini. Kemudian klik copy. Okey. Bila cikgu dah copy, cikgu pergi ke tab yang baru. Cikgu klik tambah tab baru ni. Okey, cikgu type bitly.com. Uh, ya, yeah. bitly.com. Okey, ya. Yeah. Types tu bit.ly.com Okay kemudian dia akan masuk dekat sini Okay bila dah masuk dekat sini jangan tengok atas ni Nanti cikgu tengok kena bayar lah apa pasal kan jangan Tengok bawah sekali Okay jadi bawah ni cikgu boleh pendekkan Okay cikgu must copy paste dia paste balik tadi link yang panjang tu Cikgu klik saja pada perkataan shorten Nanti automatic link yang panjang tu dia akan pendekkan Okey, setakat itu untuk pendekkan uh, dia punya link. Ada masalah tak? Okey, tak ada ya. Eh? Kalau tak ada, saya teruskan dengan yang lain. Okey. Ada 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 masalah ke? Okey, tak ada ya. Eh? Okey. Seterusnya, yang saya nak ajar kat cikgu yang cikgu-cikgu tunggu-tunggu sekarang ni adalah berkaitan dengan remote learning. Okey. Macam mana cikgu nak buat meeting? Uh, okay ya. Eh? Cara untuk buat meeting. Okay ini teknikal sikit. Okay sebab apa? Uh, sebab ID MOEDL ni. Uh, apa nama dia punya. Apa outlook dia kena off. Uh, ah yeah? ya sebab. KPM okay, dia nak guna satu email saja, Jadi dia guna Gmail. Jadi Microsoft punya kena off. Jadi bila Microsoft punya kena off, uh, dia ada dua benda akan terjejas. Yang pertama cikgu tak boleh guna Outlook dan yang kedua cikgu tak boleh guna fungsi kalender. Jadi uh, bagi saya yang penting adalah fungsi kalender. Okey tapi tak apa tak ada masalah. Dia ada satu lagi cara tapi panjang sikit lah. Uh, tapi panjang sikit untuk kita cikgu. Uh, untuk murid pendek saja dia klik saja terus masuk. Okey ya. Eh? Jadi yang ini saya tunjuk cikgu ya. Eh? Cara dia cikgu tengok dekat bawah sekali ni. Okey, dia ada perkataan meet now. Dia ada gambar gambar video cam, dia tulis itu meet now. Okey. Cikgu klik perkataan meet now, cikgu masukkan subjek yang cikgu nak ajar. Contohnya saya masuk sini sain. Okey ya. Eh? Sebatian karbon. Okey, saya nak ajar tentang sebatian karbon sain tiga 5 lah ya. T5. Sebatian karbon. Okey. Kemudian cikgu klik saja perkataan meet now. Okey. Saya tak boleh klik meet now, nanti uh, cikgu akan terputus dengan saya sekarang ha, Ya, yeah? cikgu-cikgu pun jangan klik uh, Kalau cikgu tekan klik meet now, nanti cikgu tak boleh tengok muka saya Okay, jadi sekarang ni apa yang kita kena buat Cikgu nak balik dekat mana meet now Okay, dia dekat bawah, bawah ni ya eh? Cikgu kena pergi ke general Okay, klik pada general Okay, ni kelas kita kan uh, Bawah ni dia ada general Dekat general ni, bawah sekali ni dia ada conversation Okey, dekat conversation ni bawah ni dia ada lambang kamera. Uh, video cam tu dia tulis situ meet now. Okey, jadi kita klik saja meet now dekat situ, dia akan keluar macam ini. Kemudian kita masukkan nama kelas kita, eh sorry, uh, apa subjek yang kita nak ajar. Saya tingkat 5, Okey, sebatian carbon. Okey, masukkan macam tu. Okey. Uh, kemudian kita klik meet now untuk kita nak buat meeting. Tapi sekarang ni saya tak galakkan cikgu klik meet now sebab nanti cikgu akan buat dua video. Uh, satu video dengan saya, satu video cikgu buat sendiri. Nanti cikgu tak nampak muka saya. So jangan klik sekarang. Nanti bila cikgu free baru cikgu klik. Cikgu cuba try sendiri. Ya, Sekarang jangan klik lagi. Okay. Bila cikgu dah klik tu, dia akan keluar macam ni. Okay, dia akan keluar paparan macam ini. Eh. Macam cikgu tengok saya sekarang. Yang perlu cikgu buat adalah kena kopi dia punya link. Ah, yeah? ya. Jadi macam mana kita nak copy sebab kita nak bagi pada pelajar link tu supaya dia boleh klik dan dia terus masuk dia boleh nampak kita, boleh live dengan kita. Jadi cara dia kita tengok dekat invite someone ni, belah kanan ni ada uh, link. Ah, copy join info tu. Kita klik pada copy join info. Okey, semua dah dah uh, tak apa cikgu, cikgu tak dapat buat tak apa, cikgu buat nanti tak apa. Ah, yeah? ya. Okey dekat sini tengok ya. Yeah. Okey copy join info. Okey. Bila kita copy ni cikgu tak boleh lagi bagi kepada pelajar sebab kalau cikgu bagi pelajar dia jadi kosong dia tak ada apa-apa. Jadi macam mana nak buat? Okey kita pergi ke team kita balik yang tadi. Okey pergi ke general. Pergi ke conversation bawah ni. Okey kemudian cikgu pastekan dia di sini. Uh, Okey dia akan keluar join Microsoft team meeting. Okay. Jadi di sinilah cikgu akan klik kanan, cikgu klik copy link. Ah, uh, baru nanti dia akan dapat macam ini. Uh, ah, yeah. ya. Jadi kalau kalau yang atas ni join Microsoft meeting ni kalau cikgu paste yang ini dekat pelajar dia akan jadi kosong. Tak ada apa-apa link. Okey. Yang perlu cikgu copy adalah yang ini cikgu. Ah, uh, cikgu kena pastekan dia dekat general kemudian cikgu klik kanan cikgu tekan copy link, nanti dia akan keluar macam team ni. Okay. Bila dah dapat team ni, panjang cikgu. Okay, cikgu pergi ke bit.ly ni, cikgu boleh pendekkan dia. Ha, Shorten kan dia. Ha, nanti bagi kat pelajar. So, jadi dia pendek sikit. Tak ada lah serabut kan, panjang sangat. Okay. Jadi, itu caranya untuk kita nak create meeting uh, menggunakan uh, Microsoft Team. Okay. Ada soalan tak nak tanya? Okey, cikgu aman sekejap ya. Yeah. Okey. Maksudnya kita tak boleh bagi yang general tu teruslah untuk create meeting ya? Ah, uh, dia macam ni. Cikgu, okey, dia ada dua cara. Satu cara, kalau uh, cara pertama adalah cikgu suruh dia orang buka a uh, cikgu klik meet, cikgu a uh, tak perlu bagi link pun tak apa sebenarnya. Cikgu just bagi tahu pelajar, okey, pukul 10 pagi kita nak buat meeting, uh, nak buat kelas. Jadi minta buka Microsoft Teams klik saja join pun boleh. Ah ha, maksudnya tak perlu bagi link pun tak apa sebenarnya. Tapi ada pelajar kita ni sampai ke sudah dia tak boleh masuk. Okey, jadi untuk pelajar yang tak boleh masuk, kita bagi link supaya dia boleh masuk menggunakan guest. Ha, jadi dia boleh walaupun dia tak ada ID ataupun dia ada masalah dia tak boleh nak masuk, dia boleh log in juga menggunakan guest. Ah ha, janji dia boleh dia boleh belajar jugalah. Ah ha, sebab tu saya suka bagi link. Cikgu Aman so, Okey ah, Saya nak tanya kalau kereta kita buka ni dia cuma dalam Windows 10 saja ke macam mana Okey kalau cikgu guna browser dia tak tengok Windows 10 ke Windows 8 ke Windows 7 Semua boleh tak ada masalah Okey okey terima kasih Okey sama-sama eh, Lagi satu saya cuba dah sebenarnya sebelum ni tapi kebanyakan budak saya dia kata buka je kosong tak ada apa-apa So maksudnya salah letak link lah tu Okey, mungkin eh, mungkin uh, uh, mungkin cikgu mungkinlah ya cikgu buat private kot rasanya. Jadi dia buka tu dia tak nampak apa-apa. Tapi sepatutnya yang saya buat dengan pelajar saya, dia klik dia boleh log in pada gas ataupun saya rasa mungkin dia dia buat salah, step tu tak betul. Sebab tu dia nak jadi kosong. Sepatutnya kalau dia log in guna gas, dia boleh masuk, dia tak ada masalah. Okay, ada soalan lagi tak nak tanya tentang uh, macam mana nak create meeting? Cikgu okay, tadi ya? Cikgu aman. Yeah. Ya, yeah. saya ulang sekali lagi langkah untuk uh, tampal link itu. Okay, saya ulang sekali lagi ya. Okay, cara dia sangat mudah. Okay, cikgu pergi ke kelas cikgu bahagian general. Okay, dekat bahagian general ni cikgu tengok bahagian bawah sekali. Dia ada tulis sini mid now. Dia ada gambar, cikgu tengok situ dia ada gambar kamera. Okey, kamera tu. Okey, dekat situ dia tulis mid now. Cikgu klik pada mid now ni. Okey, dia tulis tu add a subject. Okey, jadi kita masukkan subjek yang kita nak ajar. Contohnya sign pikatan lima. Uh, sebatian carbon. Okey. So, dia, dia akan terus. Okey. Jadi untuk pelajar dia nak join ada dua cara cikgu. Cara yang pertama adalah uh, dia buka Microsoft Teams, dia klik dia nanti dekat kelas uh, 5 Delta ni dekat general dia ada perkataan join. Jadi dia klik saja perkataan join dia akan terus masuk tanpa kita bagi link. Okay, itu cara yang pertama. Cara yang kedua adalah dengan bagi link. Okey, kenapa kita kena bagi link? Sebab ada setengah murid kita, dia tak boleh nak log in. Sampai kesudah pun dia tak boleh log in. Aa, sebab dia tak ingat dia punya ID tu. Ataupun dia ada ma apa-apa masalah. Tah. Jadi biasanya pelajar saya yang ini, yang tak dapat log in ni, kita akan minta dia log in as guest. ah yeah? ya? Okey, jadi log in as guest pun boleh join. Okey, bila cikgu tekan saja, jangan tekan sekarang make now, nanti cikgu akan buat dua grup. Ah, dua grup nanti cikgu tak nampak okay. saya sekarang. Jangan tekan cikgu, saya. Cikgu, cikgu Aman nak tanya sekejap. Ah, cikgu kejap cikgu bagi saya settlekan ni dulu. Nanti cikgu lain tak tak nampak. Kejap ya. Okey. Kemudian uh, bila cikgu dah tekan mid now, okey dia akan keluar macam ini. Okey, dia akan keluar macam ini paparan dia ya. Okey, jadi pada pada paparan macam ini, cikgu klik pada show participant. Okey. Dekat kanan atas ini, dia ada link. Copy link. Okey. Jadi cikgu kena copy, yeah, copy join info ni, cikgu kena copy. Kemudian cikgu kena bagi kepada murid kita. Okey ya. Yeah. Uh, jadi bila cikgu dah copy ni, cikgu jangan terus bagi. Kalau cikgu terus bagi, dia akan jadi kosong. Tak ada apa-apa. Okey. Jadi macam mana kita nak keluarkan dia punya link. Okey. Cikgu pergi balik kepada Microsoft Team ni, dekat Team. Okey dekat cikgu punya kelas bahagian general ni okey cikgu pergi dekat conversation bawah ni cikgu pastekan dekat situ uh, dia akan keluar macam ini join microsoft team meeting okey jadi dekat join microsoft team meeting ni nanti kan cikgu klik kanan cikgu klik copy link okey barulah cikgu akan dapat link macam ini uh, ah yeah. ya okey dia sebenarnya kalau cikgu guna ID uh, selain daripada MOEDL ni uh, contoh saya guna ID digital classroom uh, dia sebenarnya kita boleh create meeting menggunakan kalender uh, sebenarnya kalender lebih mudah tapi uh, dalam MOEDL fungsi kalender dan outlook tu telah di off kan aa.. Uh, ya yeah? jadi bila dia dah off sebab dia konflik dengan Gmail sebab KPM nak satu saja email dia tak nak banyak-banyak email okey jadi Microsoft dah off kan fungsi Outlook, email Outlook tu. Jadi bila dah off kan fungsi email Outlook tu, automatic kalender pun dia off sekali. Aa, jadi bila kalender tak ada, itu yang cikgu kena prosesnya panjang sikit lah. Sebenarnya tak adalah panjang mana pun. Kalau kita dah biasa sekejap je. Tapi untuk orang mula-mula guna ni cikgu rasa panjang sikit. Tapi, tapi tak ada masalah sebab yang pentingnya cikgu boleh keluar Objektif cikgu ni cikgu boleh keluarkan uh, Dia punya link ni uh, dah dah cukup dah Dah okay sangat sebenarnya Okay eh Okay setakat itu ada uh, Tadi ada seorang nak tanya soalan tadi Okay boleh on kan mic cikgu Okay saya nak tanya Kalau pelajar kita yang masuk sebagai guest Maksudnya dia tak boleh join aktiviti Dia hanya kira-kira tengok je lah kan Ya yeah, dia hanya boleh tengok sahaja Uh, tapi bagi saya dia tengok saja pun saya dah cukup. Ah, okey. Okay. Uh, okay. sebab yang penting ni kita nak bincang soalannya dengan muda. Hmm. Okey. Ah uh, jadi uh, masa MCO ni uh, kalau cikgu tak buat a uh, assignment lagi pun bagi saya okey cikgu tak ada masalah. Cikgu cuba pelan-pelan, cikgu belajar buat meeting dulu. Uh, ya. Yeah. Bila cikgu dalam seminggu ni lah, seminggu ni belajar meeting je, ya, hari-hari meeting dengan budak. Bagi bagi pelajar kita biasa menggunakan Microsoft Teams. Jadi bila dah, dah biasa, barulah cikgu pergi step yang kedua iaitu buat assignment. Sebab kalau cikgu tengok kau gapah kejap tu, kejap ajar ni, saya takut pelajar cikgu pening. Ha, nanti pening dia tak tahu, nanti dia, dah, dia, tak nak buat. Ha, jadi saya takut itu. Jadi kita kita pun sebagai guru, kita kena slow and steady cikgu. Relax, tenang je ajar pelajar. Okay, Uh, kalau tak ada apa-apa, uh, uh, saya akan teruskan dengan assignment Cikgu Aman nak tanya Yang yeah, tadi Encik ah, yeah. uh, Tadi Cikgu Aman sebut kalau kita nak masukkan ke pelajar-pelajar uh, tu, kita boleh bagi link Kemudian kita boleh add uh, member tu dengan satu lagi apa, apa ya Kita boleh bagi team code Oh team ya eh? Jadi macam ni ya, saya tunjuk ni ya, tiga titik okay. Tiga manage team yeah. Tiga setting Okey dekat sini ada team code. Uh, kita boleh kita boleh generate dia punya dia punya team code nilah. Ah uh, okey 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 maksudnya uh, yeah. belajar buat yang ni dulu. Yang ni pun tak tak pandai lagi. Ah uh, sebab tu saya slow steady dia kira dah slow dah ni. Patutlah. <laughs> okey, Dia okay. cikgu-cikgu okay. okay. uh, tak apa lah ni cikgu tengok dulu tak apa sebab video saya tengah record video. Jadi video ni saya akan upload YouTube dan sekejap cikgu boleh buat ulang kaji Ya. Uh, so jangan risau. Kalau terlepas tak apa. Lagi lagi tengok balik. Review balik video tu cikgu play stop, play stop, play stop tu nanti cikgu boleh nampak lah. Uh, ya. Yeah? Okay. Uh, seterusnya saya nak ajar cik cikgu uh, menggunakan fungsi assignment. Okay ya. Yeah? Jadi dekat sini. Eh, sorry, sorry, saya tak nak ajar assignment dulu. Saya nak ajar cikgu buat channel. Okay ya. Yeah? Okay dekat sini sebelah kiri ni. Uh, dalam Microsoft Team ni Kita boleh buat channel Okay Apa tujuan channel ni Okay Channel ni Setiap bab yang kita ajar Kita asingkan Okay Contohnya Sebatian kabel ni Kita buat Bab Okay Contohnya saya nak buat bab baru Okay Jadi saya tambah uh, Channel dekat sini Okay Contohnya saya nak uh, Ajar pelajar Tentang bab 5 Bab 5 Tentang motion Motion apa ya eh? Bahasa Melayu ya eh? Motion pergerakan ya eh? gerakan gerakan okey gerakan okey jadi dekat sini uh, saya type gerakan saya tekan add okey jadi bila kita add uh, dia punya channel nampak tak di sebelah kiri ni dia akan ada gerakan jadi apa fungsi channel ni saya nak asingkan antara satu bab chatting tu dengan bab lain sebab kalau semua kita masukkan dalam general nanti budak pening sebab bila dia nak check balik Eh hari tu kita bincang tentang topik gerakan tu apa benda eh ha, Nanti dia dah banyak sangat Dia jadi macam whatsapp dengan telegram Penuh dekat situ chatting Jadi dia tak nampak Jadi paling mudah adalah Kita buat channel ha, Tekan tiga titik Klik add channel ha, Jadi bila kita buat channel ni Dia jadi lebih mudah Okay Dekat situ untuk buat channel Okay tak setakat tu Siapa ada soalan tentang channel uh, Boleh on mic Okey, okey. Boleh ya? Eh? Okey. Kemudian saya nak ajar cik cikgu tab yang dekat atas ni. Okey. Apa fungsi tab yang berada dekat atas ni? Okey ya. Eh? Fungsi yang pertama post. Post ni untuk kita nak chatting. Uh, ah yeah? ya. Okey. Kemudian fungsi yang kedua pada file. Okey, file ini adalah file yang kita nak kongsi dengan pelajar. Okey, biasanya saya Uh, dalam ni saya dah masukkan dengan soalan, dengan buku teks, dengan nota, uh, buku latihan dan apa-apa lagi semua saya dah letak dekat sini. Jadi pelajar kita dia boleh uh, dia boleh klik uh, bahagian file ni dan dia boleh download dan dia boleh baca buku. Uh, jadi kita tak perlu lagi print kepada pelajar. Dia dia boleh baca secara online. Okey. Kemudian kita ada kelas notebook. Okey, kelas notebook ni ini yang saya cerita tapi saya tak nak saya tak nak ajar hari ni. Takut nanti cikgu pening. Okey, kelas notebook ni kelebihan dia kita boleh masukkan buku-buku kita yang kita nak ajar, kita masukkan dekat sini. Okey eh. Contohnya uh, saya masukkan uh, nota. Okey eh. Kita dah masuk nota dekat sini. Okey. Jadi bila kita kita masukkan nota. Nota kita dekat sini. Ya. Yeah. Saya so, nak tanya uh, yang tentang file tadi boleh ke? Boleh, boleh. <laughs> Okey, yang file tadi tu uh, kan ada folder tadi tu kan? Ya, boleh. Ha. Ya, Okey, uh, okay. yang yang uh, folder tu apa beza? dia ada dua folder, uh, ada yang ada yang student boleh nampak ke ada yang student uh, tak nampak ada tak boleh boleh buat macam tu tak? Uh, dekat file ni. Uh. Ha. Tak boleh. Bila kita masukkan a uh, fail ni automatik semua budak kita akan nampak. Oh mak maksudnya tak boleh hide pada student lah. Masuk kalau macam kita ada bahan-bahan kita tapi kita uh. nak masuk ke situ tapi tak nak bagi budak nampak dulu boleh tak? Okey, uh, tak boleh. Sebab kalau cikgu masuk dekat fail ni automatik semua budak akan nampak. Okey. Kalau cikgu nak buat fungsi contohlah cikgu ada buku, buku tu cikgu tak nak lah bagi dulu siap-siap. Sebab nanti kalau cikgu bagi siap-siap, budak tak baca sebab dia tengok banyak sangat dia pening. Okey. Yang itu cikgu guna kelas notebook. Ah uh, ini fungsi kelas notebook. Kelas notebook ni okey, fungsi saya cerita sikit je. Saya tak nak cerita banyak nanti cikgu pening, banyak sangat. Okey. Kelas notebook ni dia ada dua dekat sini ya. Eh, cikgu cikgu tengok atas. Atas ni collaboration space. Collaboration space ni bermaksud apa saja latihan ke nota kita letak dekat sini, Okay, nanti bila kita bagi kepada pelajar, pelajar pun boleh tulis atas nota kita. Ha, kita boleh nampak dia tulis, dia pun boleh nampak apa yang kita tulis. Dan semua satu satu kelas tu boleh collaborate dekat situ. Okay. Ini pada collaboration space. Pada content library, ini adalah untuk guru simpan nota dan bahan. Okay. Jadi bila kita simpan dekat content library ni, pelajar tu dia tak akan dapat buku tu melainkan cikgu klik pada distribute. Okey. Bila cikgu klik pada nota, cikgu klik uh, nampak tak nota ni kan? Okey, nanti cikgu please pergi kepada kelas notebook ni, cikgu akan klik distribute page. Okey. Bila cikgu pilih nota sebatian karbon ni sebagai distribute page, okey, dia akan hantar kepada semua pelajar kita. Jadi macam mana pelajar kita dapat? Okey, contoh saya ambil Amirul ya. Amirul ni saya klik pada class note, okay. Jadi dia akan dapat macam ni, cikgu. Uh, dia akan dapat macam ni. Dan pada nota pelajar kita tu, kita boleh conting. Uh, contohnya kita conting pada Amirul ni, Amirul pun akan nampak apa yang kita tulis. Okay. Dan Amirul tulis pada nota ni kita pun akan nampak benda yang sama. Uh, ini kelebihan kelebihan dalam class notebook. Uh, ya? Yeah. Okey. Uh, saya tak nak cerita panjang oh, sebab uh, kelas class notebook ni saya akan cerita nanti. Oh. Oh nak tanya. Okey. Ya, yang ni guna OneNote kan? Ya, dia akan guna OneNote. Okey okey. Ah uh, ya. Tapi saya tak nak cerita yang ni nanti cikgu pening. Saya ajar basic dulu. Okey ya. Kemudian kita pergi kepada tab assignment. Okey. Assignment ini, ini saya akan ajar sekejap lagi. Okey, di mana bila kita klik pada create assignment ni, kita boleh hantar assignment kepada pelajar. Okey, kemudian dekat sini dia ada satu fungsi grade. Okey, kelebihan pada fungsi grade ni, okey, kita boleh tengok grade pelajar kita. Okey, yang ini sangat sesuai untuk PBD. Okay. Apa uh, tak bilik dajar, Di mana apa sahaja bahan, apa sahaja markah pelajar tu, kita dah key in dekat sini. Contohlah cikgu buat satu assignment PBL dengan murid. Okay, jadi cikgu boleh key in markah-markah tu terus ke sini. Jadi bahan markah-markah uh, itu akan direkodkan dan bila-bila masa pun cikgu boleh masuk, cikgu boleh tengok, cikgu boleh cek balik. Eh markah pelajar aku berapa lah. Ya? Jadi cikgu boleh cek quiz yang cikgu bagi tu berapa pelajar dapat dekat sini. Ya? Kalau cikgu masukkan kahut, soalan kahut, uh, dia akan keluar markah kahut dekat sini nanti. Ah uh, okey. Jadi cikgu cikgu pun senanglah cikgu nak check berapa markah pelajar tu dapat. Ah uh, okey eh. Ah uh, jadi senang kita nak tengok balik. Contohnya uh, ah Hafiza, Hafiza ni okey berapa yang dia dah dapat. Uh, kita boleh view dekat sini. Ah uh, okey. Jadi segala bahan-bahan dekat sini cikgu boleh export to Excel. So tak ada masalah. Ya, yeah? kalau ada orang nak tanya ya yeah, nak tengok markah kita kita export je Excel kita bagi dekat dia. Okey, jadi ini fungsi grade. Okey. Dan dekat sini dia ada satu lagi fungsi untuk kita tambah. Okey. Apa benda yang kita boleh tambah? Okey. Contohnya cikgu ada external link. Cikgu ada link daripada YouTube. Cikgu rasa <coughs> uh, bahan tu cikgu nak tunjuk kepada pelajar. Jadi dekat sini cikgu klik saja pada website dekat sini cikgu masukkan link YouTube yang kita dapat tu. Okey eh. Setau, uh, tak silap saya dia YouTube pun dah ada dalam ni eh. Ada ah, dah ada YouTube. Uh, ah yeah? ya. Jadi kita klik pada YouTube, kita tambah saja add tab YouTube ni automatic dekat sini cikgu pastekan dia punya link saja, link YouTube tu. Bila cikgu pastekan link YouTube tu automatic dia akan ada YouTube dekat belah kanan ini. Uh, jadi pelajar tu boleh nak tengok uh, contoh cikgu buat gerakan. Uh, jadi nota tentang YouTube tu dia klik saja pada ujung tab tu, uh, dia boleh dia boleh uh, tengok uh, video tentang YouTube sendiri. Okey. Setakat itu untuk bahagian tab ni ada masalah tak sebelum saya pergi ke assignment? Yang ni semua dekat uh, kelas notebook lah kan? Uh, bukan pada kelas notebook. Dia dia dekat atas ni lah. Uh, tab yang dekat atas dia dekat post, file, kelas notebook, assignment, grade, uh, kalender ni saya tambah ya. Ah uh, boleh tak boleh tambah lagi yang lain. Banyak lagi app-app lain yang kita boleh integrate, kita boleh masukkan. Cik yang general tu memang dia automatic masuk ke bila kita create kelas eh? Aa, uh, uh, bila kita create kelas, automatic dia akan ada general. Cikgu jangan delete pula. <laughs> cikgu, okay. Uh, biar pergi kat sini. Aa, uh, cikgu nak, kalau cikgu nak buat lain, cikgu tambah hat lain dia ya. okey okey okay. okey okay, okay. oh, okay, ya. Yeah. Cikgu Aman. Ya, yeah, saya. Ah, saya nak tanya kalau yang grading tu adakah dia automatik ataupun kita yang masukkan? Atau menggantung pada kita macam mana? Uh, ataupun berdasarkan apa tu app cikgu, yang kita guna tu? Okay dia macam ni. Kalau cikgu guna contohnya cikgu guna cikgu buat quiz menggunakan Microsoft Form. Uh, ya. Yeah, dia akan automatik dia terus masuk. Uh, ya. Yeah. Tapi kalau cikgu guna third party punya contoh macam Kahoot, Quizzes kan. Cikgu kena guna ID yang sama. Uh, kalau cikgu guna ID yang lain, memang tak ada. Dia tak keluar markah. Tapi saya try integrate dengan Kahoot, uh, dia tak keluar. Mula-mula saya fikir dia pasal apa? Sebab Kahoot ni, markah dia, dia bukan per 100. Dia, dia, akan beribu-ribu. Uh, jadi dia tak boleh nak keluar sini sampai beribu-ribu nanti. Point. Uh, dia tak boleh keluar point. Uh, jadi dia tak boleh nak masuk sini. Jadi untuk Kahoot tu, cikgu kena buat markah sendiri. Cikgu kena key in sendiri. Lebih senang macam tu. Nah, tapi kalau maksudnya cikgu, dia guna, boleh file manage tak? Uh, maksudnya kalau dia cikgu, boleh grading grading management kat situ lah. Ha, uh, Cikgu boleh ni cikgu klik okay. sini je cikgu bagilah markah berapa. Ha, contoh oh, okay, cikgu, okay, cikgu okay. Uh, letak seratih. Ha, letak seratih ya. Eh. So dia akan jadi seratih ya. Eh. Ha. Ha, ya. Cuma uh, kalau cikgu pakai quiz pada kerja lagi saya akan ajar. Kalau kita guna Microsoft Form Automatik markah quiz tu dia akan terus keluar. Cikgu tak perlu nak, nak key in satu-satu. Satu lagi Cikgu Aman, akaun kita tu kita memang kena maintain satu akaun saja pun macam mana? Okey, akaun untuk untuk Microsoft Team ni? Ya, yeah, ya. Yeah. Okey, saya sangat-sangat recommend Cikgu guna ID MOEDL. Jangan guna ID selain, okey macam siapa yang biasa banking dengan saya, saya akan bagi ID Digital Classroom. Okay, sebenarnya cikgu boleh je guna ID tu, kalau cikgu guna ID tu dia siap ada kalender semua ada, dia lagi perfect sebenarnya Tapi sekarang ni kita nak membudayakan ID MOEDL sebab uh, actually uh, KPM dia ada KPI tau Maksudnya dia nak tengok penggunaan, dia tak ada cerita macam fraud dulu, oh kena ada, kena ada, kena ada, kena ada tak Uh, dia dia tengok juga. Ah uh, sebab dia akan nak tengok okey dah berapa orang guna guna uh, apa nama dah berapa orang dah log in, dah berapa orang ni. Uh, jadi sebab tu saya galakkan cikgu-cikgu guna supaya dashboard KPM tu dia nampak penggunaan guru dan murid. Ah oh, okey okey. Kalau murid kita dia ada dia punya account MOE, dia dia kita create bagi kat dia link tu dia akan masuk eh cikgu. Okey, uh, dia akan masuk. Sebab dia uh, dia akan sebab bila dia link dengan dengan uh, apa nama team ni dia akan terus masuk. Ah uh, dia tak ada masalah. Tapi uh, sebaiknya saya galakkan cikgu-cikgu suruh anak murid kita buka melalui portal digital learning. Uh, sebab okey Microsoft Team ni dia ada yang lain pula Portal Digital Learning, KPI lain pula Jadi kita nak budak tu banyakkan login dekat uh, Portal Digital Learning Sekejap yang Portal Digital Learning tu macam mana pula eh? uh, Portal Digital Learning yang mula-mula saya tunjuk tadi Oh, saya terlepas yang tu tak masuk tadi. Ya, okey. okay, tanpa saya ajak. Simple lah sikit, Diana. Okay, okay. sekejap sini portal.moe.edu.my Ya, yeah. ya no? okay. okay, portal.moe.edu.my yeah, portal Okay, kita suruh pelajar kita ni, dia log in dekat sini. Aa, jadi, bila was dia dah klik saja account dekat sini, aa, aa, dekat dashboard KPM dia akan nampak budak ni dah log in. Uh, jadi kita galakkan. Kita, uh, cikgu jangan paksa budak log in kat sini pula. Tak eh, kira oh, lah, kan. Okay, uh -huh. tapi kita galakkan lah. Kita galakkan dia dia buka pula di sini. Okay, okay, okay. Uh. Okey Cikgu, uh, ni kan kita dah siap tim, dah buat kelas ni Saya nak tanya, dia link ni boleh uh, Dia boleh uh, link ke Sway tak? Boleh kerja, uh, uh, maksudnya kita dah kan? dah ada semua kan, kita nak uh, masukkan benda yang kita dah buat ni dalam semua, kat mana link tu kita nak ambil. Ha. Okay. Cikgu tengok dekat kanan ni dia ada button tambah. Add tab ni eh. Okey dekat add tab ni cikgu klik pada website. Mana, mana cikgu? Semula. Ni dekat kanan ni dia ada add tab tu. Dekat ni nampak general, post, file, ha. class notebook, Assignment, grade, kalender. Okey. Dekat kanan sekali ni dia ada button add a tab. Okey. Okay. Cikgu klik add a tab. Okey. Cikgu hmm. klik ada website. Ah, Okey. Nanti cikgu masukkan, cikgu type sini sui ataupun cikgu namakan ikut bahan cikgu lah. Contohnya cikgu mengajar, cikgu letak dekat situ. Sui tu mungkin sebatian karbon. Jadi cikgu type lah sebatian karbon dekat situ. Kemudian cikgu pastekan cikgu punya link lah link website tu, link sway tu. Uh, nanti pelajar kita dia klik je pada uh, sebatian cover tu dia akan terus masuk ke nota cikgu. Hmm, maksudnya link tu kita entah uh, dekat sway ke? Dekat sway yeah. ke? Kat... Eh, tak, ah. tak tak. Cikgu pergi ke sway cikgu, cikgu copy ah. dia punya link. Ah, bahagian sway tu, eh. Ada, tu cikgu, je. Okey, okay. okay. Ah, okay. cikgu dah tanya soalan yang lain daripada saya punya ajak ni, saya malas lah. <laughs> tak <laughs> <Lagi> cikgu uh, <laughs> saya tak boleh tunjuk. Ah, uh, hat tu, hat tu silibus lain. Hat tu esok saya ajak. Saya ajak sui powerpoint, hat tu esok saya ajak. No? Assalamualaikum. Ah, uh, Ya, ya. Salam. Saya nak tanya, uh, penggunaan yang ni, uh, Microsoft Team ni, dia macam lebih kurang kita guna JC eh? Ya, yeah, sama dengan JC sama maksudnya kita guna salah satulah sama oh, ada dia GC ataupun boleh pilih sama ada nak guna GC atau okey uh, kelebihan pada Microsoft Teams adalah dia satu pelantar semua ada dekat situ okey kalau GC dia hanya ada GC saja dia ada assignment saja dekat situ kalau oh. cikgu nak nak meeting cikgu kena buka Google Meet ah betul uh, kalau cikgu nak uh, apa nama guna OneDrive cikgu kena buka OneDrive tetapi dalam Microsoft Teams, dia integratkan semua tu ada dekat sini. Contohnya, cikgu nak OneDrive. Cikgu klik saja kepada file ni. Dalam ni ada OneDrive. Bukan sekadar OneDrive, Google Drive pun saya boleh buka. So, tak ada masalah. ayah. Uh, cikgu okay. boleh okay. cikgu boleh tambah lagi Dropbox ke apa semua. Cikgu boleh masukkan. Uh, ini kelebihan yang ada dekat dalam Microsoft Teams. Uh, ya? Yeah. Okay. okay. Cikgu cikgu nak apa lagi? Cikgu nak contohnya cikgu nak masukkan uh, apa nama lapor uh, dekat kelas kita tu kita nak masukkan nota kan? Okey jadi contohnya gerakan. Okey saya type gerakan ni dekat bahagian gerakan ni kita nak bagi nota. Okey jadi dekat atas ni kita boleh type dekat sini kita klik kita type sini YouTube. Okey dekat YouTube ni kita boleh pastekan link tentang gerakan. Okey jadi saya pergi dekat saya punya YouTube. Okey saya cari satu nota, satu video tentang gerakan. Okey, jangan cari lama-lama cikgu. Ambil yang pendek-pendek sahaja. Uh, okay, Okey, sekejap ya. Uh, gerakan kenderaan. Okay, uh, Okey, ni. gerakan ni. Okey. Saya copy dia punya link. Link YouTube ni, kita copy. Kemudian kita pergi dekat kita punya Microsoft Team ni kita pastekan video tadi. Kita masukkan video YouTube tadi. Kemudian bila dah masuk video YouTube tadi, ni kan. Okey, cikgu tekan button search. Ni. Baru dia keluar macam ni. Kemudian cikgu klik dan cikgu tekan button save. Okey. Jadi automatic video uh, video tadi dia akan masuk dekat sini. Uh, dia akan dia akan organise dengan lebih baik dekat situ. Okey, ya. Yeah. Jadi kalau bagian nota, cikgu boleh klik pada note ni, cikgu masukkan nota lah. Uh, pada file ni, cikgu boleh masukkan, uh, cikgu, contohnya cikgu nak letak latihan ke apa ke, uh, untuk bahan-bahan murid kan. Uh, cikgu letak dekat sini. Uh, jadi saya nampak uh, dekat sini kelebihan Microsoft Teams. Sebab dia combine semua benda tu dalam dalam satu tempat. Okay, cikgu, eh? Uh, cikgu jangan tanya saya pula yang mana lagi baik. <laughs> Itu terpulang pada diri masing-masing. Uh, kalau macam saya, saya memang suka guna Microsoft Team. Uh, okay. Ada lagi tak nak tanya soalan lain? Cikgu, cikgu. Uh, nak, nak tanya, hari ini saya baru perasan kan kawan, -kawan saya send untuk saya. Saya baru tahu ada, ada meeting ini. So, cikgu ada buat recording kan? So, kalau saya, nak, saya, tengok, saya nak tengok recording ini, kenapa, bagaimana untuk Syariah? <laughs> Okey, apa cikgu? Nanti uh, saya akan masukkan dalam YouTube. Saya share dalam grup telegram digital classroom. Uh, grup telegram digital classroom. Telegram digital classroom. Saya rasa masa ini sudah boleh dapat lah. Grup uh, telegram... Nanti, Ah cikgu pergi Telegram nanti cikgu kat dia digital classroom dekat eh. Okey. Dia Telegram mana? Dekat Telegram digital classroom. Nanti saya oh, masukkan. Oh, okey okey akan masuk sana. Ah. Ah. Terima, ah, kasih masuk terima kasih. Terima kasih. Hari ah. ni ke cikgu hari, ah, hari ni, ah, Nanti habis, habis meeting ni saya akan download video. Ah. Saya akan masuk dekat YouTube. Nanti oh, dah saya Okey ah, nanti ya. saya boleh tengok. Aduh, thank you thank you ah, very much ah, okay. ah. So, besok ah, I I cikgu. besok ada kelas lagi ke cikgu? Esok ada lagi. Esok saya akan ajar benda lain pula. Pukul berapa cikgu? Uh, biasanya pukul 10 pagi ke. Tengoklah esok macam mana. <laughs> Tapi akan sign di Google uh, di Telegram di uh, saya classroom. akan maklumkan uh, kelas saya biasanya saya akan maklumkan dekat Facebook saya uh, ataupun saya akan maklumkan uh, dekat grup Telegram Digital Classroom. Ah uh, okey okey thank you cikgu thank you thank you. Right. Thank you thank you. Okey uh, jadi uh, sekarang ni cikgu Iman. Ini... Ah, ya yeah, okey. Ya, okay, cikgu. Datang. Boleh, boleh. Uh, teruskan, cikgu. Sekejap. Okey, maksudnya sekali fals files tu, okey, buat <tongan> untuk lah. Cikgu punya suara putus-putus, cikgu. Hello. Okay. Okey, saya nak tanya. Okey. Maksudnya sekarang ni, files tu kita kita guna untuk kongsi bahan. Ya, yeah, betul. Okey, kelas notebook untuk kongsi bahan dengan buat latihan. Ya, yeah, betul. Okey. Kelas eh, notebook assignment tu, untuk buat latihan saja. Assignment tu sama ada cikgu nak bagi tugasan ataupun cikgu nak bagi kuis. Oh, okay. ha, assignment kejap okay. lagi saya tak sentuh lagi assignment. Kejap lagi eh. Ya. Okay, okay, masih. Alright, ada nak tanya apa-apa lagi soalan tak? Kalau tak ada, saya teruskan dengan assignment ya. Okay, jadi di sudut sebelah kiri ni ataupun di atas ni, kita ada assignment. Okay ya, jadi kalau kita nak hantar assignment kepada pelajar, klik saja bahagian assignment ni. Okay, kemudian kita klik pada nama kelas kita. Contohnya, saya nak bagi kelas 5 beta. Okay, saya nak hantar assignment dekat kelas 5 beta. Jadi klik pada kelas 5 beta kat sini kemudian klik pada next. Okey, 5 beta ni kita baru wujudkan kelas dia jadi dia tak ada assignment lagi lah. ya. Yeah. Kalau saya buat uh, kelas 5 delta dekat sini okey, delta dia dah ada assignment. Uh, saya dah pernah bagi assignment jadi dia akan keluar macam ini. Uh, ya. Yeah. Okey, ini adalah uh, assignment yang saya dah assign pada pelajar saya untuk mereka buat. Okey, ya. Yeah. Dan kalau kita tengok graded ni, graded ni nanti maksudnya uh, yang kita saya dah tanda lah. Okey ya. Eh. Uh, kemudian dekat sini, okay, contohnya saya tak nak usik lah sebab nanti pelajar saya dia pening. Banyak, banyak pula benda yang saya bagi. Uh, saya klik pada 5 beta yang kelas yang baru saya cipta tadi. Okay. Kita tekan get started untuk permulaan. Okay, kita klik pada create. Okay, eh. Dekat klik assignment ni dia ada draft assign dan juga graded. Okey, dekat sini kita klik pada create. Ada dua benda yang boleh kita masukkan. Yang pertama kita boleh guna assignment ataupun tugasan dan yang kedua adalah quiz. Okey, apa beza assignment dengan quiz? Okey. Assignment ni cikgu boleh jadi apa-apa saja benda yang cikgu nak buat. Ya, yeah. cikgu boleh bagi kahut, cikgu boleh bagi kuisis, cikgu boleh bagi link, suruh dia, dia tengok, suruh dia baca. Tak kisahlah apa benda yang cikgu nak bagilah. Itu pada assignment. Kuis hanya guna Microsoft Form. Ya, yeah. contohnya cikgu buat satu-satu kuis satu menggunakan Microsoft Form, cikgu bagi kepada pelajar, pelajar jawab dan pelajar send. Bila send saja automatik, dia akan terus automatik graded. Uh, jadi cikgu tak perlu lagi nak bagi markah tak payah dia akan automatik dia akan dia akan keluar terus berapa per pelajar tu betul. Okey ya, eh? Jadi kita belajar assignment dulu. Quiz saya tak boleh ajar sebab quiz ni dia melibatkan form. Saya tak nak ajar hari ni, kita akan ajar esok untuk buat quiz. Okey, saya ajar assignment. Okey. Bila kita create assignment, okey, dia akan keluar paparan seperti ini. Okey, kita masukkan tugasan kita yang pertama. Okey. Uh, contohnya uh, saya buat tugasan PBL okay, PBL berkaitan uh, PBL project based learning berkaitan dengan sebatian karbon okey kemudian dekat bahagian instruction ni okey ini adalah arahan okey apa arahan yang saya nak okey saya boleh tulis sini okey sila uh, sila buat satu uh, powerpoint Mengenai uh, polimer Okey, saya nak pelajar saya buat satu powerpoint Dia terangkan apa maksud polimer, dia masukkan gambar-gambar polimer Jadi kena peneliti sikit lah, uh, jadi apa yang kita nak dekat sini Okey, yang pertama kita nak jenis, uh, kita nak maksud Maksud polimer Okey. Yang kedua kita nak gambar polimer. Okey, yang ketiga kita nak oh sorry. Okey, yang ketiga kita nak jenis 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 polimer. Okey. Ah uh, tiga ni lah kita bagi tiga je. Okey, jadi kita boleh tekan add resource di sini. Okey. Pada add resource ni kita boleh masukkan apa saja yang kita nak ok ya. Jadi saya klik pada file, saya masukkan PowerPoint presentation, saya type sini polima. Okey, kemudian kita attachkan. Okey. Jadi sekarang ni setiap pelajar kita dah bekalkan dia dengan satu PowerPoint. Jadi mereka nanti akan gunakan PowerPoint ini. Dia orang tak boleh guna PowerPoint lain. Dia tak boleh create PowerPoint lain. Dia mesti guna PowerPoint yang saya bagi. Uh, jadi bila dia guna powerpoint yang saya bagi, saya boleh tengok, saya boleh review apa tugasan yang dia dah buat Dan saya boleh terus tanda dan saya bagi markah Okay, kemudian dekat sini dia ada point, jadi kita biasanya kita bagi 100 markah lah Okay, kemudian kita boleh add rubrik Okay, rubrik ni berdasarkan powerpoint tadi Okay, contohnya uh, saya nak buat rubrik tentang BBL Okay, description dia berkaitan dengan sebatian carbon. Kalau kita nak polimer polimer ya. Yeah? Polimer. Okay. Jadi kita kena jelaskanlah. Okay apa description yang kita nak? Contohnya yang kita nilai. Okay kita nilai ada tiga. Yang pertama kita nak tengok pada content. Haa uh, ya. Yeah? Okay ataupun content ni tak faham. Kita tengok pada maklumat. Okay. Maksudnya kita nak maklumat tu lengkap. Okay. Kemudian kita nak tengok pada gambar, gambar atau video. Maksudnya uh, dia punya slide tu mesti ada maklumat, mesti ada gambar, mesti ada video. Kemudian kita nak tengok pada ilustrasi atau design. Ah, uh, maksudnya kalau uh, design dia cantik, kita bagi markah lebih sikit. Okey. Jadi kat sini kita boleh kategorikan dia sebagai uh, markah lah. Markah berapa yang kita nak bagi. Uh, ya. Yeah? Okey. Contohnya uh, excellent, good, fair dengan poor. Okey, uh, excellent ni kita bagi empat markah, good ni kita bagi tiga markah, fair kita bagi dua markah, poor kita bagi satu markah. Uh, ni pun sama. Empat, tiga, dua, satu. Okey, empat, tiga, empat, tiga, dua, satu. Okey, bila dah siap, uh, dia punya rubrik kita klik pada attach. Okey. Jadi pelajar kita nanti dia boleh tengok rubrik tu untuk dia fahamkan berapa markah yang yang dia boleh dapat uh, dengan menggunakan rubrik tadi. Okey, kita mesti assign pada kelas kita, check betul 5 beta. Okey, betul. Point dekat sini dia tengok mesti tengok pada rubrik dan uh, okey, due date ni. Okey, due date ni kita tetapkan pada 14 hari bulan. Uh, tarikh last untuk dia submit adalah 14. Jadi bila dah siap, dekat sini klik saja pada assign dan uh, kita punya tu dia akan hantar terus kepada murid kita. Uh, jadi nanti bila dia buka dia punya Microsoft Team, dia akan nampak assignment yang kita bagi. Uh, nanti dia tengok pada PowerPoint tu, dia klik pada PowerPoint, uh, dia boleh masukkan dekat situ. Boleh guna tablet, boleh guna laptop, boleh guna handphone untuk edit, tak ada masalah jadi untuk pelajar-pelajar yang tak ada laptop tu pakai handphone pun dia boleh edit powerpoint tersebut. Okey, ada soalan apa-apa tak nak tanya? Siapa tanya onkan mic. Cikgu Aman, yeah. saya nak tanya. Yeah. Firstly, kalau kita sekarang ni macam uh, kita nak nak kenalkan Microsoft Team ni dekat pelajar kita kan. Okay. Apa yang kita perlu buat dululah sebab sekarang ni okay. dia orang belum tahu lagi kan. Uh. Okey, betul. Okey. Untuk permulaan, saya tak galakkan cikgu-cikgu buat terus assignment Ya, sebab dia tak biasa dengan ekosistem Microsoft, saya takut nanti dia pening Okey, jadi tindakan pertama yang cikgu boleh buat adalah cikgu ajar pelajar secara remote learning Okey, remote learning ni yang saya ajar cikgu mula-mula tu lah uh, Cikgu kena buat uh, satu meeting, eh, video call Okay dekat video call tu nanti cikgu uh, keluarkan dia punya link Okay nanti cikgu bagi link tu pada murid kita uh, jadi nanti dia klik link tu dia terus masuk jadi kalau pelajar tu ada account dia boleh log in guna account uh, Microsoft ataupun kalau dia tak ada account tu dia boleh guna uh, apa nama guest uh, dia log in as guest jadi kalau log in as guest ni dia tak perlu account pun dia boleh tengok janji sekarang ni kita nak ajar murid secara jarak jauh. Itu saja. Ha, uh, ya. Yeah. Nanti bila dia dah biasa dengan Microsoft Team ni, barulah kita teruskan dengan assignment. Okey. Jadi permulaan ni seminggu yang pertama ini cikgu jangan lagi guna assignment, cikgu guna fungsi uh, meeting dulu. Uh, guna untuk video dulu. Cikgu buat video call dulu seminggu ni pun dah bagi saya dah cukup cukup okey, cukup bagus. Uh, lepas ni barulah kita cuba pula dengan satu lagi kita bagi assignment. Dia slow and steady cikgu. Jangan cikgu bagi semua nanti apa benda pun dia tak buat. Uh, jadi satu masalah. Okey uh, ada siapa lagi nak tanya boleh boleh tanya boleh teruskan. Masih nak tanya. Uh, ada tak kalau macam budak tu macam uh, kita perlu dia buat meeting macam ni yang contoh macam Zoom semua dia akan guna data lebih banyak daripada biasa. Okey. Untuk data ya, eh? okey. Uh, biasanya kalau video call dia akan guna data lebih sikit. Okey ya, tetapi cikgu jangan risau. Okey, cikgu kena jelaskan kepada murid. Okey. Sekarang ni, uh, yes dia ada buat promosi 40GB. Okey. Dia punya SIM card tu boleh dapat 40GB percuma selama 2 bulan. Ayah, maksudnya 1 bulan pertama 20GB, 1 bulan kedua 20GB. Jadi untuk remote learning ni, saya sangat suka Cikgu-cikgu yeah. maklumkan kepada mereka Supaya mereka apply Ya yeah. pergi ke laman web uh, YTL Okay dekat yes tu Okay Suruh dia orang apply uh, Untuk dapatkan sim card tu Sebab nanti Yes dia akan post secara percuma Dia tak ada charge pun Ya yeah. tak perlu bayar pun benda tu Memang dia punya CSR dia Dia nak bantu uh, Anak murid kita ni Supaya belajar Okay jadi bila dah dapat SIM card tu, okey masukkan terus ke handphone terus boleh guna. Ah uh, okey, SIM card tu call tak boleh. Dia hanya boleh untuk data saja. Okey. Cuma kena pesan kepada anak murid kita jangan pula diguna uh, untuk main game, untuk tengok YouTube. Uh, nanti cepatlah data tu habis. Uh, ya. Yeah. Jadi gunakan uh, kemudahan yang ada ini untuk betul-betul untuk belajar. Ya yeah. sebab saya takut uh, untuk kita punya MCO ni mungkin lama. Ya, yeah. saya rasa 14 hari bulan pun lep saya rasa lebih daripada 14 bulan ni. Ha, okey, okay. ada soalan lagi? Cikgu, saya nak tanya. Ya? Boleh, boleh, boleh. Teruskan. Okey, sebab saya bukan uh, cikgu KPM, saya dekat universiti. So, kami guna okay. platform Gmail account. So, kalau okay. saya, saya nak student untuk first time. Okey, saya, nak tanya je, je. Uh, untuk, uh, daripada you mana tu eh? Saya UNP, faham Okay, uh, setahu saya uh, Untuk Kementerian Pengajian Tinggi Dia dah suruh setiap universiti-universiti menggunakan Microsoft Team Yang ini yang saya dapat tahu daripada pihak Microsoft lah Okay, sebab kami hari ini kami pakai modal Untuk UNP oh. uh, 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 Memang, memang tapi arahan uh, terbaru ni saya dapat dapat maklumat Uh, apa nama dia galakkan apa nama setiap universiti pensyarah-pensyarah untuk belajar menggunakan Microsoft Teams. Okey, jadi macam ni, saya cadangkan macam ni. Ah uh, uh, apa nama ni dah panggil apa doktor eh? Ada uh, tak panggil yang je Okey, <laughs> tak apa saya panggil saya panggil puanlah senang eh. Okey, nanti puan boleh boleh contact dengan Microsoft sebab sekarang ni Microsoft uh, dia bagi training percuma tau. Ah, nanti contact dengan Microsoft, nanti dia akan ajar universiti cikgu uh, puan tu dia akan ajar semua pencara Ah tetapi macam saya buat sekarang lah I'm learning lah, bukannya dia datang sana tak boleh. ah <laughs> tapi okay, dia okay. boleh dia akan ajar. Ah, jadi cuma tolong kumpulkan pencara-pencara yang nak belajar. So nanti dia akan ajar itu mm hmm. Z. Okay, baik. Ah. So, maksudnya saya nak tanya kalau kita sign student di GAS Uh, kita nampak nama student. Ya betul. Okey, bila kita create uh, kita punya meeting, uh, jadi nanti kita dah ada link, kita bagi je link tu kepada pelajar. Jadi pelajar tu walaupun pelajar tu tak ada ID Microsoft, dia tetap boleh masuk menggunakan guest. Tapi nampak nama dia tak ke guest okay. saja. bila dia tekan perkataan guest, dia akan minta hmm. nama. Uh, dia kena masukkan nama dia lah. Janganlah okay. suruh dia. Jang, uh, kena kata kat dia mesti menggunakan nama sebenar. Uh, siapa okay. yang nama sebenar nanti uh, kita akan tendang dia. Uh, sebab okay. pada menu dekat sini kalau kita tengok okey. <coughs> okey pada menu uh, show participant ni kita boleh remove. Uh, dia ada remove participant ni. Jadi untuk orang yang kita tak kenal, dia gunakan ID macam ni, kita remove saja. Uh, okay. Jadi kena kena bertegas sikit lah. Yeah. Kalau nak belajar, okay, kena buat cara belajar lah, kena guna nama penuh. Uh, jangan guna nama samaran. Okay, terima kasih. Okay, sama-sama. Okay, yang lain ada apa-apa soalan sebelum uh, saya tutup sebab uh, saya tak boleh ajar semua sebab nanti cikgu-cikgu pening. Saya nak lebih pada cikgu kenal dulu. Cikgu explore. Okey, baru saya boleh tambah ilmu yang baru. Cikgu, saya cikgu. nak tanya, cikgu tanya boleh cikgu Ahmad? Boleh, boleh. Tanya, tanya. Tak ada masalah. Tadi cikgu Ahmad tunjuk macam mana nak integratkan apa Microsoft Teams dengan Google. Boleh okay. tunjukkan ke? Boleh. Okey, cara Asyik. dia kita pergi ke bahagian file. Dekat sebelah kiri ni, dia ada bahagian file. Jadi kita klik pada bahagian file. Okey. Di bawah sekali ni, dia ada add cloud storage. Okay, eh? kita klik pada add cloud storage ni. Dia akan ada empat. Dia ada Google Drive. Saya dah saya dah, dah masukkan Google Drive. Jadi hilanglah dekat sini. Sebab dia boleh masukkan satu account Google Drive sahaja. Okay. Kemudian dia ada Dropbox, dia ada Box dan dia ada share file. Okay. Jadi bila kita dah masukkan Google Drive, kita dah log in guna account kita. Jadi Google Drive tu dia akan ada dekat sini. Uh, jadi bila dah ada kat sini saya boleh send uh, contohnya uh, saya ada bahan-bahan yang saya nak gunakan jadi saya boleh copy dia punya link saya boleh hantar assignment kepada pelajar contohnya kita dalam ni kita ada buku teks okey jadi saya klik pada buku teks contohnya mana ya buku teks ya okey buku teks ni okey saya dah ada buku teks jadi saya klik pada buku teks buku teks ni okey Uh, contohnya buku teks tingkatan lima ni. Okey, saya copy kat sini. Saya tekan get link. Okey. Jadi bila saya tekan get link ni, saya tekan copy. Okey. Saya boleh hantar sebagai assignment kepada pelajar. Okey, contohnya lima beta tadi. Kita nextkan dekat sini. Okey. Kemudian kita createkan baru assignment. Okey, sebab kita nak pelajar tu baca. Jadi pada resource ni, saya klik pada link. Aa, dekat sini lah kita masukkan link tadi, Google Drive tadi. Jadi saya tulis sini buku teks. Sain tingkatan lima. Okay, attachkan dia dekat sini. Okay, jadi saya masukkan sini, saya tulis sini buku teks. Okay. Kemudian uh, yang ini saya bagi lama sikit lah. Saya bagi sampai akhir tahun. Sebab kita nak budak tu, pelajar kita tu dia boleh tengok sampai akhir tahun. Okay. Kemudian kita tekan assign. Okey. Jadi buku teks tu sekarang telah dihantar kepada pelajar. So cikgu-cikgu tak perlu lagi, tak perlu risau lah dekat situ. Okey, ada soalan lagi tak? Nak kalau nak tanya sebelum kita habiskan sesi kita. Oh, amat. Uh, sekejap yeah. semula eh. Sebab tadi okay. macam apa uh, cross line tadi sekejap. Eh uh, ni berkaitan yang saya tanya tadi, cikgu Amanda nak tunjuk tadi kan Eh uh, yang saya tahu uh, yang saya nak masukkan di dalam sui tu sebab bahan dah ada kat Teams tu. Okey, cikgu uh, nak masukkan sui ke? Cikgu nak tengok sui? Uh, tak, bukan nak tengok sui. Saya nak uh, ambil bahan dekat tim ni kelas yang tu saya nak link ke sui. Ah uh, macam mana? Oh, cikgu nak masukkan bahan ni ke sui. Wah uh, uh, gitu. maksudnya bahan yang ada dalam tim ni ke sui? Ah, uh, dalam tim lah maksudnya saya dah buat kat team kan saya dah create kelas kat team ni lepas tu apa ha. yang buat tu saya nak link ke sue ah ha, macam tu sebab ha, nak bagi cikgu tu. saya okay. rasa cikgu punya tu salah Sebab salah. tu bukan team ke sue sue ke team oh sue ke team ah ha, sue ke team ya yeah? maksudnya oh. bahan cikgu cikgu dah siapkan dekat sue sekarang ni cikgu nak share sue tu dekat team betul tak uh, kalau dekat uh, team ke sue memang tak boleh eh apa yang cikgu nak tunjuk dekat pelajar daripada team Kasway tu. Maksudnya apa yang kita dah ada ni lah nota apa semua ni kita nak link ke Kasway tak boleh? Uh, saya rasa tak boleh macam tu. Oh tak boleh. Uh, tak boleh tak boleh. Uh, ah, kecuali boleh. Uh, cikgu masukkan ha. uh, dekat Kasway tu cikgu masukkan OneDrive. Oh. Uh, cikgu, link, lah, cikgu masukkan link, copy link. Cikgu letak dekat dekat, dekat cikgu punya dekat cikgu punya sui. Ah uh, tu saya itu. nak pasti tu sebenarnya yang macam mana ya. yang boleh link ke suit. Saya rasa boleh. Saya rasa boleh. Tapi cikgu boleh guna file lah ya. Yeah. Uh -huh. Cikgu guna file, cikgu pergi ke OneDrive. OneDrive ni dah ada bahan-bahan cikgu yang cikgu masukkan dalam kelas tu. Uh, Okey, yeah. jadi dekat sini, cikgu klik dekat tiga titik ni, cikgu tekan copy link. Ah uh, nanti ada pada dekat suit cikgu tu nanti, cikgu hmm. boleh Iskan link ni uh, Jadi pelajar tu contohnya Cikgu bagi nota Nota tu akhir sekali nota tu Dia nak jawab soalan uh, Jadi contoh cikgu dah ada buat Microsoft Form kan uh, ha. Jadi dia kerja dekat situ dia boleh Dia boleh terus jawab soalan Tapi sebaiknya uh, Sepatutnya Apa yang cikgu buat adalah Bukan cikgu Masukkan sway uh, Bukan masuk team ke sway Sepatutnya cikgu masukkan sway ke team Sepatutnya Sepatutnya Cikgu suruh budak-budak Bukan masuk sway cikgu Salah Cikgu kena suruh pelajar cikgu masuk ke tim dekat tim tu baru dia pergi ke Sway. Hmm. jadi platform pertama adalah tim bukan platform pertama adalah Sway. Hmm. Jadi dia akan jadi macam ni. Okey, hmm. contohnya saya nak ajar gerakan. Okey, hmm. dekat gerakan ni, ah dekat gerakan ni cikgu masukkan ada soalan. Cikgu boleh masuk sini cikgu. Boleh hmm. masuk. Selepas baru cikgu boleh masuk nota-nota. Kalau nota kita guna OneNote. Kalau quiz kita guna Microsoft Form. Okey, kalau soalan lagi cikgu nak masuk Kahoot pun boleh. Kalau nak tengok video dia klik pada YouTube. Ah uh, kalau cikgu nak tengok masuk nota swi pun boleh pada pada sini. Tapi mm. cikgu letakkan dekat atas ni lah semua tu. Bahan-bahan tu kita dah organize yang cantik dekat atas ni. Jadi pelajar nanti dia pergi gerakan kalau dia nak tengok uh, video dia klik pada YouTube. Kalau dia nak tengok uh, nota dia boleh klik pada sway ataupun dia klik pada OneNote. Okey, okey. Terima kasih, Ikhwan. Okay, okey, okay, okay. sama-sama. Okay, uh, setakat itu untuk basic uh, penggunaan Microsoft Teams dalam bilik darjah untuk remote learning ada masalah tak? Kalau ada nak tanya soalan boleh tanya kalau tak ada saya ingat saya nak tutup sesi untuk hari inilah. Cikgu Aman. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Boleh last uh, last uh, untuk hari Ada lagi tak lepas-lepas ni ada tajuk lagi tak untuk hari ini sekarang ni? Uh, hari ini uh, saya dah habis semua. Kalau sebuah kalau one ride apa semua tu sesi lain kan Itu sesi nah. lain, saya tak boleh ajar sebab saya kena bagi cikgu, cikgu try uh, Kalau betul. saya ajar banyak sangat nanti cikgu pening, cikgu tak nak try Betul betul betul, betul. Uh, Jadi kita, kita slow and steady cikgu uh, Yang pentingnya hari ini belajar ada tiga benda yang penting Yang pertama create team Yang kedua add pelajar Yang tiga buat meeting Tiga ni paling penting ah uh, assignment pun kalau boleh jangan buat lagi Cik, kalau cikgu dah pandai tak apa cikgu explore tak ada masalah tapi kalau yang belum pandai tu cikgu cuba tiga ni dulu ya okey buat team uh, invite pelajar uh, okey kemudian yang ketiga cikgu buat meeting ah uh, okey jadi lepas tu cikgu cuba buat meeting dengan pelajar uh, buat itu dulu dah pandai tu baru kita teruskan belajar benda lain-lain sebab kalau banyak sangat saya ajar nanti cikgu takut cikgu pening Okey, terima kasih Gua Ma. Okey, sama-sama. Okey, ada lagi nak tanya soalan tak? Ah, terima Ma. Ya ya, saya. Terima Wassalah atas kerjasama ni. Ya. Yang pegawai tadi tu memang tak dapatlah masuk uh, pautan guru tu. Saya dah cuba masuk. Oh, oh. uh, Dan try tak boleh juga ya. Lain. Cuma untuk uh, pautan pegawai tu dia ada online meeting. Macam dah? Ya untuk untuk pautan pegawai tu dia ada online meeting. Tapi oh, mungkin dia ada dalam untuk pegawai terus dekat portal digital ni? Iya, iya, iya. Oh, okey. Classroom ni kan bila masuk portal pegawai tu, dia ada pilihan untuk uh, online meeting lah. Dia tak sama, uh, tak sama dengan apa nama tu, uh, dia punya makluman-makluman dalam guru tu lah. I see. So, terima kasih atas kongsian uh, ni. Uh, uh, boleh, boleh. tadi masalah. Uh, uh. Okay. So, terima kasih uh, Cikgu uh, join sekali lah untuk meeting kita. ya. Eh. ya. Okay, okay. Yeah, okay yeah. Jadi so, uh, so kalau ada apa-apa saya rasa uh, sampai sini saja. Cikgu jangan keluar lagi ya. Uh, sebab saya nak bagi cik cikgu semua sijil. Jadi cik cikgu kena masuk sesi kena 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 apa nama? Uh, okay, dekat sini, okey. Pastikan ah uh, okay, untuk siapa yang belum masuk dalam remote learning with Microsoft ni. Okey. Saya minta cikgu-cikgu semua tolong uh, join, okay. Okey cikgu tolong tolong chatit eh. Macam mana nak join ke remote learning tu? Ni ni ni. Ah ha, guna kod ni. 4SS GX B4. Ah ha, salin salin. Cikgu screenshot cikgu. Kalau cikgu pakai pakai laptop, okey saya ajar cikgu paling senang macam mana cara cikgu nak screenshot, boleh tak? Okey, cara cikgu nak screenshot menggunakan laptop. Cikgu tekan lama-lama uh, button uh, Windows dekat bawah dekat sebelah alternate tu dekat space bar ada alternate. Okey, ada ada lambang uh, apa nama Windows tu. Cikgu klik lama-lama a -lama. uh, cikgu tengok dekat atas dia ada tulis print screen dekat keyboard cikgu tu. Dia ada print screen. Jadi bila cikgu tekan dia uh, Windows dan print screen ni, automatik dia akan screenshot. Ah uh, jadi cepatlah sebab ada cikgu dia cakap saya cikgu Ahmad tak sempat nak screenshot lah apalah. Ha saya pun tak tahu macam mana dia screenshot. Ha, jadi tu cara teknik nak screenshot dengan cepat. Kita masuk tu. Okay, ya? Saya kan tak, um, uh, tak oh saya tak tahu ID email saya tu kan saya tukar sekolah kan. Jadi kalau untuk hari ni macam mana? Ha? Apa yang macam mana tu cikgu? saya kan tak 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 boleh nak masuk tadi sebab saya tak, tahu ID MUI saya tu kan. Tak, ah, tak, saya tak faham. Maksudnya cikgu apa yang macam mana tu apa? Maksudnya cikgu ah, nak sijil? Uh, untuk uh, untuk sijil ni macam mana pula? Saya join ah. Juga, ah. Je. juga uh, aja. Just masuk guna cuba, ni eh. Cikgu try, okay, cikgu try dulu join. Dapat tak masuk? Saya punya group okay. remote learning with Microsoft team ni. Ah, ya. Yeah. Right. Sebab group ni saya akan delete dalam satu jam. Jadi dalam satu jam ni uh, cikgu kena pastikan cikgu dah masuk sebab nanti habis meeting ni saya akan klik satu form Microsoft form saya akan letak dekat uh, apa nama dekat bahagian sini eh saya akan letak dekat sini okey okey saya akan letak form tu dekat bahagian general dekat sini okey jadi cikgu-cikgu kena klik uh, pada general kemudian cikgu kena klik pada Microsoft form tu cikgu kena masukkan nama IC nama dengan nama IC sekolah cikgu Okey, kemudian nanti cikgu submit. Okey, uh, nanti uh, saya akan jenis uh, hanya siapa uh, yang maklumat form tu saja saya akan bagi sigil. Okey, uh, jangan PM saya dekat telegram ni tu kan. Ha, uh, siapa PM telegram oh, ni memang saya okay. tak layan. Saya hanya layan siapa yang siapa yang isi form so, berlalu email saya saja. Ya, ya cikgu. Yeah, yeah, cikgu. Uh, couldn't join the team with the code dia cakap. Okay, cikgu guna apa tu Cikgu eh cikgu. cikgu cikgu guna guna ID apa? Saya guna laptop untuk key in. Jagak <t balance> saya tak faham saya cikgu guna ]jego. ID apa? Cikgu guna ID apa? Kalau cikgu guna ID Moodle, -E automatik cikgu boleh masuk. Tapi kalau cikgu guna email biasa memang tak boleh masuk. Okey tak apa cikgu. Uh, cikgu tak cikgu apa, saya, boleh. Apa, cikgu. Saya Ahmad, create, boleh. Siapa, cikgu? So, cikgu. Saya create satu saya lagi. Cik... Ah, tak apa cikgu. Ah, kejap, ya. Okey tak apa. Cik, saya create satu lagi ID baru. Saya guna ada. Okey okay. ada okay. ni siapa yang pakai email biasa pun boleh masuk. Okey okay, okay. ya. Yeah. Yang ini saya bagi. Oh, eh, saya guna Okay, ya, cikgu, eh? Okay. yang ini, uh, okay. kelebihan ada ni kita boleh letak public. Anyone in your organisation can aku. join. Oh, last screen, cikgu. Okay, yeah. Cikgu Ahmad Apa? screen cikgu. Tak nampak screen? Ha uh -uh. ah. Oh ada yang kacau saya punya screen ni. Ya ya, saya, saya share lagi. Uh, cikgu jangan kacau saya punya screen eh. Eh ya uh, sekejap, ya. Okey, uh, dekat sini nampak tak? Okey eh. Yeah. Ah, uh, cikgu cikgu nampak uh, tak? Nampak tak ya? Okey ya. Dekat sini saya akan create team baru. Saya tekan create team. Saya pergi ke ke ada. Ada ni kalau dia guna email biasa pun kita boleh invite dia. Okey ya. Jadi uh, team name ni saya saya tulis sini MS Team, Microsoft Team. Okey. Jadi private ni saya tukarkan ke public. Okey. Jadi kat sini cikgu boleh join. Okay, pastikan cikgu join yang ini ya. Saya akan bagi dekat ini, MS Team ya cikgu. Ya. Okay. Jadi pada MS Team ni ha. nanti, okay, saya akan createkan cikgu punya, uh, dia punya code dia. Okay, cikgu tolong salin ya. Okay. Cikgu copy ni. Screen tak nampak. Screen tak nampak. Screen tak nampak? Siapa kacau ni? Eh, dah, dah sharing. Ada cikgu ada. Okey eh? Saya sebutkan ya. Eh? Dia punya kod dia. O oh, U Z I K L. Okey saya ulang ya. Eh? Dia punya kod ya. O 1 U Z I K L. Okey saya ulang. O oh, 1 U Z I K L. Uh, kita search yang team ni dalam team kita ke cikgu Ya Cikgu pergi ke Microsoft Team cikgu klik pada join okey cikgu masukkan kod kod ni ah uh, ah uh, masuk ni ah uh, nanti Microsoft. cikgu akan masuk dalam MS Team ni saya punya team saya Microsoft. akan letak kurang dalam dalam sini nanti siapa yang masuk dalam ni saja yang boleh isi borang selain daripada tu tak boleh Microsoft Team tu kat dalam ah uh, Uh, aplikasi, aplikasi ya? Okey dekat sini nanti saya akan postkan dekat sini ya. Eh. Dia punya dia punya murah. Ya, ya, ya. Tak boleh lagi ya. Kudan tak boleh lagi. Saya dah masukkan kod tak boleh lagi join. Ya saya pun tak boleh. Tak boleh join ya. Eh. Cikgu Rahman. Hello. Ya, cikgu pakai ID apa tu? Nak, nak biasa, tanya, tanya, eh. nak tanya sikit. Nak masuk macam nak, mana? Boleh Cikgu, cikgu Rahman. Boleh saya try buat boleh bukan nak tanya macam mana mula-mula kita kena pergi type di Google Microsoft Team lepas tu tekan join lepas tu masuk kod itu saja betul tak okey game ni eh cikgu pergi ke sini cikgu klik pada sini eh ni ni dia ada sini bukan saya tak tahu sini lagi terus tak tahu ini kat mana macam mana saya nak masuk sini kita kena sign in account lagi sekali ke ah cikgu kena sign account dulu Lepas oh kita oh cakap so, like apa yang sama MOE tu juga. Ha. Uh, okay. So, dia dia dia, dia kat Tak apalah cikgu, macam nilah cikgu eh. Tak apa. Tak apa. Lah. Cikgu, tak apa, cikgu, tak apa, tak apa. Saya bagi cikgu ha. untuk reading code. uh, dia punya ni ya, tak apa. Saya, Macam mana mula-mula saya -mula uh, nak masuk sampai sini. Tak apa ya cikgu eh, Okay, uh -huh. saya akan uh, createkan, uh, tak apa cikgu, kita, tak saya, saya setelkan sekarang lah. Sebab nanti kalau lama-lama nanti leceh. Okey, saya buat satu form baru. Semua nampak form saya tak? Okey. Saya create form baru. Okey. Dekat sini uh, saya type sini. Okey, uh, remote learning. Remote learning. Okey, with Microsoft Team. Okey sesini saya akan gambar uh, nama ya kita nak. Okey. Saya nak nama cikgu. Tak okay. nampak green cikgu. Tak tak nampak, tak nampak screen. Tak nampak, nampak. screen. Cik, uh, cikgu jangan sebab ada orang kacau saya punya ni ni. Cikgu jangan jangan kacau saya punya screen ya. Dah rapah kuasa. Ha, ada ada yang merampas rampas tahta ni. <laughs> Okey, cikgu jangan kacau screen saya. Sebab saya buka ni saya tak nampak saya punya screen. Okey, semua nampak tak? Okey eh. Jadi saya masukkan nama yang penting lah. Yang penting saya nak nama cikgu. Saya nak nombor kad pengenalan. Okey. Kemudian uh, saya nak cikgu punya nama sekolah. Okay dan saya nak negeri saya nak tahu cikgu dari negeri mana Okey ya yeah? Okey jadi ini okay, maklumat Cikgu Rahman nak tanya ni Ya ya Haa cikgu Rahman ha, ha, form cikgu, ni nak şey, dapat kiuka. kat mana macam saya Sekejap sekejap cikgu pe門. cikgu processo. cikgu hmm. tak perlu buat macam saya Cikgu cikgu tengok je Okey ya yeah? Sekejap ya saya nak share Saya nak share link ni Okay ya. Yeah. Saya eh, nak copy dekat sini. Okay saya nak paste kat ni. Uh, Gigi, ya. ya. gg.gg Customize link. Okay. Uh, MS Team. Okay. Cikgu Aman. Okay dapat. Okay okey cikgu type sini dekat cikgu punya tu aa uh, gg.gg slash ms team cikgu aman okey kan eh? gg.gg slash ms team cikgu aman okey dapat masuk tak dapat nak masuk tak form saya okey siapa yang dah dapat masuk tolong setelkan sekarang sebelum pukul 12 cikgu Uh, ah pukul bagi 12 saya akan tutup akaun ni. Kalau boleh cik buat sekarang. Cikgu Aman, saya tak faham. Screen tulis AM. Saya nak tekan apa? Apa yang AM? Nama Cikgu Aman dia tak keluar Teams kita. Tak cikgu, tak Cikgu, cikgu jangan buat tu lagi cikgu. Saya nak cikgu cikgu ni dulu. Cikgu settlekan ni dulu. Sekarang ni oh. saya nak bagi cikgu sijil. Okey ya. Yeah? Alhamdulillah Nanti dapat. Cikgu dulu. Kita kita sijil dulu. Nanti okay, mau dapat saya, cikgu dapat. Ayah. Uh, boleh Ayah. boleh cikgu. Yeah? Nah, ah saya tengok uh, baru ada sembilan okay. orang. Uh, ya. Yeah? Saya belum faham dulu, lagi. Pukul 12 cikgu ya. Yeah? Eh? Lepas pukul 12 saya tak terima dah. Cikgu settlekan ni dulu. Saya, tak, faham. Sekarang kena masuk. Saya, Saya tak tahu masa cikgu. cikgu type taip ni je cikgu. Tak tak. Cikgu taip link ni. Oh taip link tu Sebab pada a uh, okey okey. Cikgu taip link ni dekat cikgu punya kat Google tu dekat bahagian atas dekat Omnibox ya. Eh. Hmm, ah, uh, type, type kat Omnibox tu, cikgu type ah, uh, Cikgu type ni HTTP ah, 2 titik Slash slash GG dot GG Slash MS team Cikgu Aman. Okay ya eh? Nanti bila cikgu dah klik link ni, dia akan pergi ke Microsoft Form yang saya buat buat tadi, yang ini. Cikgu masukkan nama, kad pengenalan, nama sekolah dan juga negeri. Okey ya. Ah, sekarang ni baru ada 9 orang respon. Okey ya. Baru ada 9 orang respon. Jadi orang-orang yang ni nanti saya akan masukkan, saya akan buatkan sijil. Okey jadi pastikan cikgu-cikgu uh, log in sebelum pukul 12. Pukul 12 saya akan offkan. Ya, yes. saya dah tak boleh nak key in lagi sebab saya takut nanti bila saya masuk YouTube ada orang lain pun claim nak dapat sijil. Tak boleh. Saya hanya bagi siapa yang live dengan saya sekarang saja saya akan bagi sijil. Terima kasih Encik Rahman. Thank you. Okay, tak sama okay, ya. Dapat. Okay. Thank you so much. Okay, okay you, dah I ada 77 orang. You, tujuh, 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 you okay. really Tolong, help us. Okay. Thank you. Terima kasih. Terima kasih. Cikgu, minta maaf ya saya nak tanya, uh, tak, tak perlu uh, email ID eh. ya? Okey, eh? boleh boleh. Ya, tak perlu tak email ID ya, Cikgu? Apa, tak perlu. Tak, tak apa. tak perlu. Apa. Uh, tak tak perlu email ID sebab nanti, okey, siapa yang dah dapat dah dapat uh, ni nanti, ah uh, seperti saya minta ya, tak perlu tak apa, tak ya email pun tak apa. okey ya? Ah eh? uh, nanti, okey, cara-cara Cikgu nak redeem, Cikgu tolong pergi ke Telegram Digital Classroom. Okey. Nanti saya bila saya dah masukkan cikgu punya a uh, sijil cikgu nanti saya dah generate saya akan bagi cikgu punya kod a uh, kod untuk redeem dalam chat uh, ya yeah. dia punya uh, dia ada satu laman web nantilah saya, saya tunjuk dalam Telegram di Classroom macam mana cara-cara cikgu nak redeem. Eset ke cikgu? Ya yeah, apa? -apa? Eset ke? Ha ah, e IC tu. Ah, dekat situ nanti cikgu boleh dole redeem. Kod nanti saya bagi. Saya kena masukkan cikgu punya a uh, nama IC dengan nama ni. Saya dah generate baru dia akan keluar kod. Ah, nanti saya akan share dengan cikgu dia okay, punya kod. faham. Nanti cikgu log in guna IC dan juga masukkan kod. Kod untuk untuk hari ni. Ha ah, baru nanti cikgu boleh redeem dia punya a uh, cikgu punya sijil ya. Cikgu Ahmad nak masuk dalam digital classroom ke? masuk dalam, saya akan masukkan dalam digital classroom. Jadi siapa yang belum berada dalam digital classroom, tolong masuk dalam grup digital classroom, telegram digital classroom. Ha, uh, cikgu type dia dekat, uh, pergi ke telegram. Okay, search saja digital classroom dekat eh. Okay, digital classroom tu dekat. Okay, type tu digital. D-I-G-I-T-A-L-C-L-A-S-S-R-O-O-M. Uh, digital classroom. Nanti klik. Grup di Tekasum tu dah dekat RM38,000 uh, kat RM39,000. Uh, cikgu join grup tu. Uh, tadi okay, uh, ada tanya soalan terakhir tak? Saya masuk tu tadi tiba-tiba dia, dia off video. Uh, tak apa cikgu, cikgu masuk selepas ni. Uh, kita log in aja kan? Log in, log in je lepas tu nama masuk automatik kan? Ah, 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 betul. Untuk untuk Microsoft uh, ni eh, untuk Microsoft uh, a apa eh? Ada 114 orang claim. Ah, saya cuma cikgu. isi nama dengan email cuma. je. Ah uh, tak ada. Kalau untuk string, yang ni string. saya nak nama, kat pengenalan, nama sekolah dengan negeri. Oh, uh, URL shortener tu kan? Ni ni cikgu masuk ni. gg.gg/msteam.com. Ha, ah, ada. Ha, ah, uh, uh, ada. ada. Uh, Cikgu Aman, yang yang ini dia ada grup untuk uh, Microsoft Teams juga ke kan? macam mana? Untuk apa? Saya tak faham. Apa dia juga? Tak maksud saya yang hari ni, yang mana yang join hari ni ada satu grup yang tadi kan Cikgu Aman ada buat grup. Uh, tak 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 payah, tak payah ya, masuk. Tak payah masuk. Oh, okay. Uh, tak payah, tak payah. Saya, saya dah tukar kepada ni. Sebab uh -huh. ada yang tak boleh masuk lah uh -huh. apa kan. Dia tukar okay. okay. Uh, jadi cikgu copy yang ni. Okey cuma kalau esok cikgu nak belajar dengan saya. Pastikan ya. cikgu ada ID MOPDL. Sebab esok saya akan ajar macam mana cara cikgu nak create collaboration. Ha nah, ya. Cikgu Aman. Ya? ya. Masman. Nak tanya soalan boleh? Boleh boleh boleh. Tadi cikgu Aman ada tunjuk pasal function assignment kan yang cikgu tunjuk tadi mula-mula. Ha -mula. tadi. ada, ada. Jadi saya nak tanya okay. antara empat empat channel ataupun empat jenis team yang kita create tu, Okey, semua uh, boleh buat assignment ke salah satu je ke ataupun macam mana? Kelas saja yang boleh buat assignment. Kelas saja ya. Kelas saja. Kalau ada tak, tak, kan? tak boleh kan? Ada tak boleh, tak ada. Okey, terima kasih Ada sini boleh, <tuk> boleh buat meeting, boleh buat a chat, panel saja. Ah, yang yang, yang ada sini tak boleh buat. Kami banyak benda tak ada. Okey, cikgu Aman, satu lagi. Okey. Kalau kita sekarang ni kita yang tadi yang soalan saya kita nak kenalkan dengan student kita dengan Microsoft team ni kita buka satu okay. channel lepas tu kita bagi link kat dia orang dulu lah untuk kita kenalkan Microsoft team ni. Ya yeah, betul. Okey ya. Yeah. Saya saya tunjuk sekali lagi. Okey. Bila cikgu dah add pelajar dalam cikgu memula cikgu create team. Okay. Nampak okay. Screen, cikgu. Bila, bila, bila cikgu. Nampak. Nampak. Cikgu, aduh weh, janganlah kak, janganlah rampas puasa. Ada yang rampas puasa. Banyak kali ni saya kena saya kena screen ni, ada orang kena uh, sabotaj. Sebab menarik sangat ni ha. Okey eh. Ya. Ha, cikgu jangan kacau saya punya screen dulu. Okey eh. Ya. Okey, uh, Lani nampak eh? Okey, nampak cikgu. Nampak nampak. Okey, Lani. Okey, yang penting learning ni cikgu create team dulu okay. Cikgu pastikan cikgu create team Okay, ya. create team okay. ni cikgu ambil kelas lah Jangan ambil yang lain tau, no. ambil kelas ya. Okay, bila kita dah create team Okay, cikgu akan masuk dalam team kita Okay, kita akan masuk macam ni Okay Bila kita dah masuk, pastikan cikgu-cikgu add pelajar Macam mana cara nak add pelajar Okay, tiga titik ni Ah uh, klik pada Okey eh. Yeah? Ada yang suara cikgu putus. Dan cikgu putus dah bagi ke ke? Okey, pelajar tu dia akan masuk dalam kita punya team. Okey eh. Yeah? Bila pelajar dah masuk dalam team, barulah kita putus. boleh buat meeting. Okey. Jadi cara ya? Yeah? Apa cikgu? Putus tadi tak dengar. Putus suara cikgu Okay kejap ya Saya pergi sini balik Okay clear Okay Bila kita uh, Dah create team Kita dah add pelajar Kita masuk Okay Tindakan kita yang seterusnya Adalah untuk buat meeting Untuk remote learning Okay ya Jadi macam mana kita nak buat team Sorry uh, macam mana kita nak Buat mesyuarat Okay kita tengok dekat Conversation dekat bawah ni Dia ada Perkataan meet now Okay nampak dia ada Kamera video tu oke tulis meet now. Cikgu klik saja perkataan meet now. Okey dekat sini cikgu tulis tajuk yang kita nak ajar. Contohnya saya nak ajar tentang sebatian karbon. Okey. Kemudian kita tekan saja perkataan meet now ni. Okey. Jadi bila tekan meet now ni, okey pelajar kita dengan kita sekarang dah boleh online, dah boleh meeting. Okey eh. Jadi a uh, untuk meeting ada dua cara. Cara pertama kita tekan pelajar kita buka dia punya handphone dia. Ya, yeah, dia buka handphone, dia buka team. Okey, dia tekan team. Nanti dekat dekat team ni dia ada uh, dekat meeting tu bila dia pergi ke general, okey dekat situ dia ada perkataan join. Jadi dia klik join dia akan terus meeting dengan kita. Okey, itu cara pertama. Cara yang kedua adalah kita kena createkan pelajar link satu link okey eh jadi untuk createkan dia punya link dekat situ okey kita pergi ke meeting kita tadi bila kita dah buat meet now tu okey kita pergi dekat sini cikgu dekat participant ni kita tekan show participant dekat show participant kita tengok belakangan ni dia ada copy join info okey kita klik copy join info dekat sini kita pergi balik ke team kita dekat general okey dekat bahagian general tu a uh, jap ya saya kopikan ke tempat lain eh takut nanti budak saya pening contoh saya ambil kelas lambda ya eh. okey dekat sini kita pastekan join meeting tadi okey cikgu jangan copy tu cikgu terus paste pada pelajar nanti jadi kosong jadi cikgu kena pastekan pada general dulu dia biar dia keluar macam ni dulu Kemudian barulah cikgu klik kanan pada join meeting team meeting Join Microsoft team meeting. Klik kanan. Klik pada copy link. Ha, kemudian barulah cikgu boleh pergi dekat pelajar punya aa, apa nama telegram ataupun whatsapp. Cikgu paste kan. Aa, ini adalah link. Link ini dia panjang. Jadi macam mana kita nak pendekkan. Dekat sini kita perlu buka bit.ly. bit.ly.com. Okay. Bitly.com ni adalah satu laman web untuk kita nak pendekkan URL. Okay. Jadi kat sini kita paste, kita tengok bawah. Jangan tengok pricing. Nanti takut kena bayar. Okay. Tengok bawah ni. tengok bawah sekali. Shorten your link ni. Pastekan kita punya link yang panjang. Dan klik pada perkataan shorten. Nanti dia akan pendekkan. Jadi yang pendek inilah nanti kita copy dan kita bagi kepada murid kita. Uh, jadi dia, dia klik link tu dia terus masuk Boleh masuk sama ada guna ID MOEDL Ataupun dia gunakan uh, login as guest Pada login as guest nanti dia boleh masukkan nama dia Pastikan suruh dia masukkan nama sebenar Jangan guna nama samaran Nanti kita tak kenal dia tu siapa Sebab kata kat murid kita kita nak ambil kehadiran Jadi kita nak nama sebenar Jangan guna nama titik lah apa lagi yang kita tak kenal Okey. Uh, setakat itu untuk hari ini untuk remote learning menggunakan Microsoft Team. Ada apa-apa lagi soalan tak? Okey okey cikgu aman jelas. Sangat jelas ya. Eh? Okey ya. Eh? Jadi uh, untuk guru-guru uh, yang berminat uh, nak gunakan Microsoft Team ni, okey boleh boleh ikut uh, petua yang saya bagi tadi. Pelan-pelan ya. -pelan, eh? Step by step, jangan glojo. Okay, cuba create team dulu Add pelajar, lepas tu buat meeting Haa, uh, buat tiga ni dulu Lepas tu baru kita akan cuba dengan benda yang lain Okay ya, jadi untuk esok temu janji kita Okay, saya akan bagi cikgu ilmu yang baru Kita akan belajar menggunakan file Okay, dekat file ni kita akan create file Dan kita boleh bagi pelajar kita uh, apa nama, apa nama file tu Uh, jadi pelajar kita boleh collaborate secara online. Itu saya akan ajar esok. Saya tak boleh ajar hari ni, nanti ajar banyak cikgu pening. <laughs> jadi kita ajar sikit-sikit lah. Esok kita akan belajar benda yang lain ya. Okay, jadi saya rasa itu sahaja uh, untuk hari ini. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada guru-guru yang yang sudi datang untuk mendengar webinar hari, hari ini. Jadi uh, sekarang dah dekat pukul 12. Jadi uh, yang dah register dekat saya 153 orang. Jadi 153 orang ini saja yang saya akan berikan sijil. Okey ya eh? Jadi selepas pukul 12 saya tak terima, saya akan bila saya dah download saja Excel ni. Jadi saya dah tak terima dah uh, selepas tu jangan kontak saya, jangan tanya saya sijil dapat tak dapat. Tu saya takkan bagi. Okey cikgu ya. Okey. Ah uh, okey. Ah uh, 154. Ah uh, okey. Jadi selepas saya off saja ni, saya download Excel, saya dah tak terima ya eh? jadi siapa yang belum belum hantar tolong hantar sekarang. Okey jadi saya rasa uh, itu saja untuk sesi ini yeah. uh, yang sesi cikgu ni ada nanti uh, Recording untuk kami boleh re-review. Uh, ada, ada, ada ada. Ada ada. Uh, ada sesi ni dah telah, telah direkodkan, saya dah record okey. So nanti habis sesi ni uh, saya akan upload video ni dalam YouTube. Okey nanti saya akan bagi link kepada cik cikgu Okey baik, terima kasih. Ah alright. Okey cikgu ya. Okey jadi apa-apa saya ucapkan uh, terima kasih kerana sudi uh, mendengar webinar saya untuk hari ini. Jadi saya harapkan cik cikgu boleh cuba applykan ilmu ini kepada anak murid cikgu. Uh, kemudian nanti saya akan tambahkan sikit-sikit untuk cikgu ya. Okey jadi uh, terima kasih uh, kepada semua kerana sudi hadir. Okey, jadi assalamualaikum dan kita jumpa lagi. Bye. Terima kasih. Si -si, terima kasih. Hey. Hey. Al terima okay. kasih. Okay. Terima kasih. Okay. Assalamualaikum. Okay. Terima kasih. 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 Terima kasih

Nak no, tu. Eh. Macam mana nak keluar ya cikgu? <laughs> Tekan warna merah button warna merah yang gambar telefon tu. Oh okey terima kasih. <tik>